Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Siti Nur Azizah Zana Alam bagi langsung dari Parlimen bagi mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15. Dan hari ini merupakan minggu terakhir bagi persidangan Dewan Rakyat yang juga akan berakhir hari ini. Dan juga pada masa yang sama, persidangan Dewan Negara akan turut berlangsung dan akan berakhir insyaAllah pada 4 April akan datang. Dan ini sedikit sebanyak yang telah berlaku di Dewan Rakyat semalam, di mana Dewan Rakyat telah meluluskan rang undang-undang ataupun RUU Wang Tak Dituntut Pindaan 2024, dan RUU ini diluluskan selepas bacaan kali ketiga oleh Timbalan Menteri Kewangan Lim Hui Ying setelah jawatankuasa mempertimbangkan usul dicadangkan itu tanpa sebarang pindaan. Dan terdahulu Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Amir Hamzah Azizan membentangkan RUU tersebut yang bertujuan meminda Akta Wang Tak Dituntut 1965, Akta 370 melibatkan Fasal 1 hingga Fasal 12. Baik saudara, persidangan Dewan Rakyat hari ini akan dimulakan dengan pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan, di mana antara soalan tumpuan yang akan dibangkitkan adalah dari Ahli Parlimen Puchong yang meminta Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air menyatakan apakah rancangan kementerian berkenaan dengan syarikat UAE Masdar yang telah menandatangani pelan pelaksanaan Malaysian Investment Development Authority ataupun MIDA untuk pembangunan sehingga 10 GW projek tenaga boleh diperbaharui ataupun TBB di Malaysia, dan pihak manakah yang akan off-take TBB ini. Dan antara lainnya soalan yang akan dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Parit dan akan dijawab oleh Menteri Kewangan yang meminta beliau menyatakan langkah-langkah yang telah diambil oleh kementerian untuk mengkaji semula struktur pucukaian semasa dengan mengambil kira keperluan perubahan ekonomi semasa. Baik saudara, antara soalan lain yang akan dibangkitkan juga oleh Ahli Parlimen Bangi yang meminta Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air menyatakan senarai inventory sungai, kolam dan parit dan juga longkang bawah selian Jabatan Pengairan dan Saliran yang di dalam kawasan Parlimen Bangi bersama dengan butiran seperti lokasi panjang dan juga lebar. Dan antara lainnya soalan yang akan dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Kepal Batas yang meminta Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat menyatakan adakah terdapat perancangan membuka taman asuhan kanak-kanak di bangunan kerajaan terutamanya di Kepala Batas. Baik saudara, bagi persidangan Dewan Negara juga akan dimulakan dengan pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan, di mana antara soalan tumpuan yang akan dinyatakan oleh Senator Datuk Haji Mustafa bin Musa yang meminta Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri menyatakan jumlah unjuran guna tenaga teknikal kejuruteraan, sains dan teknologi yang diperlukan oleh para pelabur baru 2024 memandangkan kenyataan kerajaan terpaksa menggunakan tenaga kerja mahir asing yang memberi kesan defisit peluang pekerjaan graduan tempatan. Dan antara lainnya juga soalan yang akan diajukan oleh Senator Datuk Haji Hussein bin Awang yang meminta Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air menyatakan status terkini pemasangan panel solar di bangunan parlimen dan juga pejabat kerajaan. Baik saudara, kami bawakan perhatian anda ke persidangan Dewan Rakyat sekarang. Negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenan. Amin. Ya Tuhan seluruh alam sekalian. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Saya jemput Puan Yeo Bi-in Puchong. Terima kasih Puan Speaker. Soalan pertama. Terima kasih Puan Yang Di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Kerajaan sentiasa mengalu-alukan pelaburan dan juga usaha sama antara pelabur dengan entiti tempatan dalam menukai potensi dan pembangunan tenaga boleh baharu ataupun singkatannya TBB. Walau bagaimanapun, pelaksanaan usaha sama penggunaan sehingga 10 gigawatt projek tenaga boleh baharu di Malaysia yang telah ditandatangani antara syarikat UAE iaitu Masdar dengan Malaysian Investment Development Authority ataupun MIDA merupakan aturan komersial ataupun dengan izin komersial arrangement antara kedua-dua entiti. Oleh itu, perancangan dan pelaksanaan usaha sama ini akan ditentukan oleh kedua-dua pihak berkaitan.
Walaubagaimanapun, kerajaan berpegang pada ketetapan dasar bahawa kelulusan bagi pembangunan projek TBB di negara ini perlulah dilaksanakan secara telus, adil dan berdasarkan ketetapan regulatory semasa. Oleh itu, pelaburan pihak Masdar sebagaimana syarikat pemaju tenaga boleh baharu yang lain di negara ini perlu dilakukan menerusi penyertaan program TBB sedia ada yang sedang dan akan dilaksanakan seperti berikut. Pertamanya, program large scale solar untuk pembangunan solar berskala utility. Yang kedua, program feed-in tarif untuk pembangunan sumber bukan solar. Ketiga, program new enhanced dispatch arrangement dengan izin singkatannya NEDA untuk pembangunan sumber bukan solar dan rooftop solar program untuk pemasangan solar di bumbung premis bangunan. Pada masa yang sama, kerajaan juga sedang merancang dan merangka pelaksanaan akses pihak ketiga atau third party access, singkatannya TPA, bagi membolehkan pemaju membekalkan tenaga elektrik TBB secara terus kepada pengguna menggunakan infrastruktur grid syarikat utility. Oleh itu, off-taker TBB bagi syarikat pelabur ini akan ditetapkan berdasar jenis program TBB yang disertai oleh pihak syarikat. Umpamanya, sekiranya syarikat menyertai program large scale solar, maka off-taker tenaga adalah pihak utility atau TNB. Sekiranya pelabur menyertai program solar di bumbung, maka off-taker tenaga di bawah program ini adalah pengguna elektrik sendiri. Dan sekiranya syarikat menyertai program TPA kelak, maka pengguna corporate yang mempunyai ikatan kontrak dengan pemaju adalah off-taker bagi TBB yang dijana. Secara keseluruhannya, kemasukan kapasiti baru oleh syarikat Masdar dan syarikat pemaju tenaga boleh baru yang lain perlu berdasarkan pada perancangan dan pembangunan penjanaan bekalan elektrik yang dipersetujui oleh kerajaan dan diperhalusi secara teliti dengan mengambil kira semua aspek ekonomi, teknikal dan juga kawal selia. Pendekatan ini akan memastikan kemasukan sumber solar yang bersifat intermittent dengan izin tidak akan menjejaskan keupayaan dan keselamatan sistem dan infrastruktur grid. Menyediakan peluang dan persaingan yang adil serta saksama di kalangan pemain industri TBB, menjaga kepentingan pemain industri TBB tempatan dan memastikan pembekalan elektrik termasuk daripada sumber TBB adalah pada kadar kompetitif dan tarif yang menasabah kepada keseluruhan pengguna elektrik. Terima kasih. Puchong. Terima kasih, Puan Speaker. Saya banggalah dengar jawapan daripada Kementerian bukan sahaja hari ini tetapi hari sebelumnya yang mengatakan komitmen kerajaan untuk memastikan bahawa LSS adalah dianugerahkan secara telus. Saya telah membaca NETR, National Energy Transition Roadmap dengan teliti, di mana saya nak tanya Kementerian berkenaan dengan sebab banyak syarikat sekarang menggunakan NETR bahawa kata mereka akan bawa FDI dan ada MOU dengan MAIDA di mana mereka dapat macam mereka sudah dapat projek daripada kerajaan dan saya dapat dapati bahawa daripada jawapan tiada perlu melalui tender terbuka. Saya ada dua soalan berkenaan dengan NETR. Satu adalah polisi berkenaan dengan co-generation di mana tiada sebutan ya langsung berkenaan dengan polisi co-generation yang menggunakan combined heat and power cycle di mana tenaga berlebihan daripada industri boleh menggunakan untuk menjana tenaga elektrik, boleh mendapat lebih lanjut daripada Kementerian Menteri. Dan kedua adalah berkenaan dengan projek Catalyst ya, yang akan dibuat oleh TNB berkenaan dengan 2.5 gigawatt hybrid hydro floating solar PV. Ini adalah sangat interesting dan saya mendapatkan lanjut maklumat lanjut daripada Menteri. Adakah feasibility study telah pun dibuat dan bilakah projek ini akan dilaksanakan? Terima kasih Yang Berhormat atas dua soalan. Satu, coal generation on the heat apa. Yang tu memang sebahagian daripada program yang kita buat, iaitu di mana teknologi combined heat and power ini adalah satu kaedah penuaian tenaga ataupun energy in harvesting dan konservasi tenaga bagi mengurangkan jejak karbon. So ini memang dalam pipeline kita. Cuma kalau bergantung dengan coal saja, end of the day kita kena dan tempohnya nanti hayatnya habis, kita tidak akan menggunakan coal lagi. Because kita akan balik kepada Puan Speaker, itu co-generation CO bukan COAL. Okay. Co-generation. Yang
kita melihat bahawa ianya memang dalam perancangan kita. It is part of the program, insyaAllah, yang kita bawakan bersama. On hybrid hydro, ini pun sedang ditelitikan oleh tenaga. Dan kita juga melihat bukan sahaja hybrid hydro, malahan floating solar dan sebagainya. Ini semua dalam energy mix yang kita lihat dalam NETA nanti. Sebab itu dalam kita punya JPEG dan juga dalam segala perancangan dengan ST dan sebagainya, segala energy mix ni akan kita laksanakan as long as dia comply dengan satu kaedah, pastikan bahawa ianya rendah karbon. End of the day ialah apa yang saya katakan tadi, keterjaminan bekalan tenaga yang mampu dibiayai oleh pengguna dan juga ianya selamat untuk the whole system kita dari segi transmission line dan sebagainya. Terima kasih. Kapa. Terima kasih, Speaker. Kapa merujuk kepada Business Times 4 Disember 2023 di mana dia menyebut UAE's Mazda partners with two Malaysian companies for US $8 billion investments in renewable energy. Soalan saya ialah, apakah implikasi kos kepada kerajaan? Sebab ini solar farm ni akan besar dan akan melibatkan apa tanah yang besar dan sebagainya, mungkin rumah orang, dan apakah social impact kepada rakyat? Satu lagi ialah saya mahu tahu apakah kesan projek ini kepada Kapa Energy Ventures Sendirian Berhad di Sementer Kapar, iaitu satu sebuah subsidiary TNB, anak syarikat kerajaan dan Malakoff, di mana ianya adalah second largest thermal power plant in Malaysia, generating 2,200 megawatts. So bila dah ada Mazda ni punya projek, apa jadi kepada Kapa Energy Ventures? Terima kasih. Seperti mana saya katakan tadi, Mazda dia berminat untuk melabur dalam TBB, tenaga boleh baharu. Manakala di Kapa ialah berasaskan kepada coal, iaitu yang akhirnya bila sampai hayat nanti kita kena tamat hayatkan. Maknanya bila sampai tempoh, maknanya ianya tidak akan berfungsi lagi. Disebabkan kita kena beralih sama ada menggunakan gas ataupun yang lain-lain. Malahan perancangan kita sekarang ialah yang di Kapar nanti akan dibina power plant yang baru menggunakan gas ataupun yang lain-lain. Untuk Mazda, mana-mana pelaburan dalam negara kita memang kita welcome, tapi sudah pasti kena mematuhi segala peraturan dasar dari segi termasuklah environment dan sebagainya perlu dipatuhi. Sebab untuk solar memang menggunakan tanah yang besar, sebab itu mereka kena mencari tanah di mana tanah yang sesuai untuk dijadikan ladang solar. Dan pelaburan untuk solar sebenarnya bukan murah. Secara umumnya, 1 kilowatt kita kena belanja lebih kurang pada kadar sekarang 4,000. Bayangkan kalau nak bekalkan 1,000 megawatt, makna 4 bilion akan dilaburkan untuk bekalan tenaga. Tapi solar hanya dapat membekalkan lebih kurang 4 ke 5 jam satu hari. Melainkan ia, kemudian ianya kena ada bateri untuk restore ataupun preserve tenaga supaya ianya boleh dibekalkan secara konsisten ke grid untuk pastikan grid itu nanti akan stable dan selamat. Jadi maknanya keseluruhan rantaian dari segi pelaburan luar maupun dalam negeri boleh melibatkan TBB ini solar, ianya akan mengambil kira keseluruhan aspek. Satu, dari segi aspek investment, commercial, technical dan juga dari segi social perspektif. Semua akan ambil kira. Terima kasih. Tuan Muhammad Ismi bin Mat Taib Farid. Terima kasih Puan Timur Lemtua. Soalan saya nombor 2. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Untuk maklumat ahli yang berhormat, hasil kerajaan persekutuan pada 2024 diunjur meningkat kepada
312,159 bilion ringgit selepas mengambil kira langkah cukai belanjawan 2024 disumbangkan oleh kutipan hasil cukai yang lebih tinggi dan pertumbuhan ekonomi yang lebih baik. Hasil cukai kekal sebagai penyumbang utama iaitu 79.5% daripada jumlah hasil atau 12.57% daripada KDNK, manakala hasil bukan cukai mewakili 20.5% atau 3.24% daripada KDNK. Kutipan hasil akan disokong oleh pertumbuhan ekonomi yang kukuh berserta langkah yang diambil untuk meningkatkan lagi mobilisasi hasil melalui perluasan asas cukai serta menambah baik pematuhan dan ketulusan cukai. Kerajaan komited dan telah mengambil langkah-langkah untuk mempelbagaikan dan meningkatkan sumber pendapatan negara antaranya seperti berikut. Langkah mobilisasi hasil termasuk meluaskan asas hasil cukai, menambah baik dan menyemak semula struktur dan perundangan cukai serta pemberian insentif percukaian. Langkah ini akan dibuat melalui pelaksanaan strategi hasil jangka sederhana, Medium Term Fiscal Strategy, MTRS dengan izin bagi memastikan perancangan cukai jangka sederhana adalah lebih teratur dan sepadan dengan perbelanjaan. Di samping itu, kerajaan juga telah mengubal Akta Tanggungjawab Fiskal 2023 berkuat kuasa mulai 1 Januari 2024 yang dijangka dapat mengukuhkan tadbir urus dan disiplin fiskal negara. Dalam belanjawan 2024, kerajaan telah mengumumkan perluasan skop cukai perkhidmatan untuk merangkumi perkhidmatan logistik, pembrokeran, penaja jaminan dan karaoke. Di samping itu, kadar cukai perkhidmatan juga dinaikkan dari 6% kepada 8% bagi semua perkhidmatan dan tidak termasuk perkhidmatan tertentu seperti makanan dan minuman, perkhidmatan telekomunikasi, perkhidmatan penyediaan wang parkir kenderaan dan perkhidmatan logistik. Selain itu, kerajaan akan melaksanakan cukai barangan mewah, cukai keuntungan modal dan e-invoice pada tahun ini dalam usaha meluaskan asas hasil negara. Kerajaan akan terus kekal komited terhadap konsolidasi fiskal dalam jangka sederhana serta tumpuan khusus akan diberikan bagi memastikan kemampanan fiskal akan dapat dicapai melalui penjanaan hasil yang mampan dan keberkesanan perbelanjaan melalui peningkatan kecekapan, mengurangkan ketirisan dan pembaziran. Sekian, terima kasih. Harit. Terima kasih. Soalan tambahan saya, apakah langkah-langkah yang dilaksanakan oleh pihak kementerian bagi menangani potensi penyelewengan atau penyalahgunaan atau mengisytiharkan cukai secara tidak jujur di dalam pelaksanaan struktur cukai yang sedia ada ataupun struktur cukai yang baru, termasuklah mengadakan sistem penguatkuasaan pemantauan yang lebih ketat, penguatkuasaan undang-undang yang lebih tegas. Soalan saya itu. Terima kasih Puan Yang di-Pertua, terima kasih Yang Berhormat. Kementerian berpandangan bahawa peruntukan undang-undang serta prosedur pentadbiran sedia secara umumnya adalah memadai untuk mengatasi masalah penyelewengan dan penyalahgunaan dalam pelaksanaan struktur percukaian sedia ada dan baharu. Tambahan pula selaras dengan belanjawan 2024, kerajaan akan melaksanakan e-invoice secara berperingkat mulai tahun ini yang akan membolehkan pengesanan ketidakpatuhan cukai dengan lebih berkesan. Walau bagaimanapun, Kementerian Kewangan kita akan memantau dari masa ke semasa dan memastikan semua adalah dijalankan dengan sewajarnya. Sekian, terima kasih. Rasa. Wah. Rasa. Terima kasih Puan Yang di-Pertua atas peluang yang diberikan kepada saya untuk soalan tambahan. Saya menyambut baik jawapan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri berkenaan dengan struktur percukaian yang membolehkan pendapatan kerajaan meningkat. Itu kita menyambut baik supaya lebih banyak dana boleh digunakan untuk pembangunan. Cuma soalan saya di sini adalah apakah ia akan membawa kesan kepada golongan yang terjejas yang perlu membayar cukai yang lebih. Jadi apakah ada langkah-langkah mitigasi untuk membantu golongan ini? Dan yang kedua yang lebih mustahak adalah memastikan negara kita terus berdaya saing dalam globalisasi, dalam ekonomi perniagaan dunia globalisasi untuk menarik pelabur dan pastikan ekonomi kita sentiasa mampat. Jadi mohon jawapan daripada Timbalan Menteri. Terima kasih Yang di-Pertua.
Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Rasa. Jadi ini mengenai soalan ini, sebentar. Okey, sebentar. Kerajaan memang kita dalam satu daripada cara untuk mengawal adalah melalui e-invoice. Kita nak pastikan semua yang di apa tu yang di ya, sebentar. Semua yang telah di satu daripada cara adalah untuk memastikan yang mengurangkan kesan negatif. Okay? Objektif reformasi struktur pencukaian mungkin disebabkan oleh menjana tambahan hasil atau disebabkan oleh memberikan layanan khusus kepada sektor atau golongan tertentu bagi menggalakkan pertumbuhan ekonomi secara menyeluruh atau spesifik untuk kawasan atau bidang tertentu. Oleh yang itu, akan terdapat pihak yang mungkin terjejas, misalnya yang perlu membayar cukai yang lebih. Kerajaan akan memberi keutamaan kepada golongan B40 dan sebahagian golongan M40 jika golongan ini terjejas dan memberi kemudahan seperti bantuan tunai yang mengurangkan beban cukai tersebut. Namun begitu, golongan selebihnya dijangka mempunyai keupayaan untuk menanggung beban tambahan tersebut kerana kerajaan tidak akan membuat percukaian yang terlalu drastik. Tambahan lagi, hasil tambahan tersebut akan digunakan untuk membiayai perkhidmatan kerajaan yang diberikan kepada rakyat antara lain meliputi bidang kesihatan, pendidikan dan keselamatan. Sekian, terima kasih. Tuan Sarizan bin Johan Bangi. Terima kasih, Puan Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Salam Nuzul Quran kepada semua yang beragama Islam. Soalan saya nombor 3. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat. Untuk makluman Ahli Berhormat, sistem saringan kawasan bandar adalah di bawah tanggungjawab pelbagai pihak, iaitu pihak berkuasa tempatan ataupun PBT, Jabatan Kerja Raya JKR, Jabatan Pengairan dan Saluran JPS dan juga Pejabat Tanah dan Daerah. Mesyuarat Jemaah Menteri pada 19 Jun 1996 bersetuju bahawa semua sistem saliran dalaman iaitu sistem saliran buatan ada di bawah tanggungjawab PBT. Manakala sistem saliran asalnya semula jadi iaitu sungai dan anak sungai adalah di bawah JPS. Tanggungjawab JPS juga termasuklah mengurus dan menyenggara semua sungai termasuklah sungai terletak di dalam kawasan PBT. Selain itu, Seksyen 50 Akta Jalan, Parit dan Bangunan 1974 iaitu Akta 133 juga menyatakan PBT hendaklah membina dan menyenggara parit dan alur air. Sungai adalah komponen utama dalam pelaksanaan projek tebatan banjir. Rangkaian sungai dimodelkan untuk mengenapasti dan merancang kerja naik taraf sungai, pembinaan ban, tembok penahan banjir, lencongan dan sebagainya. Sungai utama di Parlimen Bangi adalah Sungai Langat dan Sungai Kelang. Sungai Langat mengalir sejauh 43 km bermula dari sempadan daerah Sepang sehingga Jalan Reko dan di sepanjang laluan ini terdapat 90 anak sungai dengan jumlah panjang lebih 350 km. Antara anak sungai utama adalah Sungai Sebenyih, Sungai Merap, Sungai Reko, Sungai Ramal, Sungai Siput dan juga Sungai Long. Manakala Sungai Kelang pula ada sepanjang 37.25 km. Sungai ini mempunyai 9 anak sungai dengan jumlah panjang 37 km. Antara anak sungai utama adalah Sungai Sering sepanjang 29.25 km dan Sungai Ampang sepanjang 8 km. Terdapat 98 buah kolam takungan banjir dengan jumlah luas 58.81 hektar. Daripada jumlah tersebut, 18 kolam adalah selian JPS dan selebihnya di bawah PBT dan pelbagai agensi lain. Sebagai makluman, semua kolam-kolam ini berpotensi untuk dinaik taraf dengan meningkatkan kapasiti sebagai komponen dalam mekanisme kawalan banjir. Terima kasih. Bangi. Terima kasih Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri atas jawapan yang saya fikir cukup komprehensif. Untuk soalan susulan saya, saya ingin mendapatkan maklumat sejauh mana kerja-kerja penyelenggaraan
dijalankan ke atas senarai inventory yang telah disebutkan tadi, dan juga adakah pihak kementerian ada perancangan untuk meningkatkan keberkesanan dan pengurangan risiko banjir dalam kawasan Parlimen Bangi? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Kerja-kerja penyelenggaraan, yang data yang saya ada ialah dalam tahun 2022, saya kira ada beberapa program atau projek yang telah dilaksanakan. Ini termasuklah tiga kerja sebagai penyelesaian jangka pendek pada tahun 2022 dengan jumlah RM598,000, iaitu kerja-kerja pengukuhan dan penstabilan tebing Sungai Long serta kerja-kerja berkaitan di Jimat Sungai Long, Bukit Ceras, daerah Hulu Langat. Yang kedua, kerja-kerja pengukuhan dan penstabilan tebing Sungai Sering serta kerja-kerja berkaitan di Sunway Ceras, Mukim Ceras, daerah Hulu Langat. Dan yang ketiga, kerja-kerja pengukuhan dan penstabilan tebing Sungai Langat serta kerja-kerja berkaitan di Taman Sri Indah Balak Kong, Ceras. Dan kalau ada, biasanya kalau ada kerja emergency, kita akan melaksanakan berdasarkan keperluan. Terima kasih. Kuala Krai. Terima kasih, Yang Berhormat Yang Dipertua. Yang Umat Petrajaya, ada beberapa persoalan saya di sini. Ialah pertama, adakah terdapat kajian semula terhadap kapasiti reka bentuk sistem perparitan yang sedia ada di bawah silian GPS untuk menampung isi padu air, mengambil kira kepadatan pembangunan ataupun pocket development sehingga menyebabkan ia sering terdedah kepada risiko banjir? Dan satu lagi ialah saya ingin tahu berkaitan dengan isu projek denai Sungai Kebangsaan yang diumumkan sebelum ini sepanjang 10,000 kilometer di seluruh negara. Persoalan saya ialah berapakah projek yang sedang dijalankan di Kelantan, khususnya di Kuala Krai? Terima kasih, Yang Berhormat Yang Dipertua. Puan Yang Dipertua, kajian semula berkaitan dengan peparitan, seperti mana saya katakan tadi, kalau peparitan di bawah bidang kuasa pihak berkuasa tempatan, JPS tanggungjawabnya ialah lebih kepada sungai ataupun aliran semula jadi. Itu di bawah bidang kuasa JPS, dan apapun kita akan ada jawatan kuasa jugalah seringkali bekerjasama dengan negeri, sebab bidang kuasa dalam pengurusan peparitan dan juga sebahagian sungai adalah juga bidang kuasa kerajaan negeri. Di situlah kita mengadakan perbincangan untuk merancang perancangan lebih besar dalam kita menguruskan aliran air supaya tidak menjejaskan dari segi banjir dan sebagainya. Berhubung kait dengan projek yang di Kelantan, ini satu soalan yang khusus sebab saya tak ada maklumat sekarang ini, sebab soalan ini lebih untuk cover kawasan Shah Alam. Jadi insyaAllah saya akan memberi jawapan secara bertulis. Terima kasih. Dr. Siti Mastura binti Muhammad, Kepala Batas. Bismillahirrahmanirrahim. Ramadan Karim. Terima kasih Puan Yang Pertua. Soalan saya nombor 4. Terima kasih Puan Yang Pertua. Terima kasih Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Puan Yang Dipertua, untuk makluman, mana-mana pihak yang ingin menubuhkan taska perlu mendaftarkan taska dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat ataupun JKM selaras dengan peruntukan di bawah Akta Taman Asuhan Kanak-Kanak 1984, iaitu Akta 308. Taska yang berdaftar ini tidak dioperasikan oleh JKM tetapi oleh pihak swasta. Terdapat 4 jenis taska yang boleh didaftarkan, iaitu taska institusi, taska di tempat kerja, taska komuniti dan taska di rumah. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KP dan UKM sentiasa menyokong usaha agar pihak majikan menyediakan taman asuhan kanak-kanak, iaitu taska, di tempat kerja. Ini merupakan salah satu sistem sokongan kepada ibu bapa agar dapat bekerja dengan lebih komited, menghasilkan mutu perkhidmatan yang lebih baik, seterusnya meningkatkan produktiviti dalam perkhidmatan mereka. Berdasarkan statistik daripada JKM, sehingga Disember 2023, terdapat 265 buah taska tempat kerja di seluruh negara. Jumlah ini meliputi 221 buah taska
yang disediakan oleh majikan di sektor awam, manakala 44 buah lagi disediakan oleh sektor swasta. Pada masa yang sama, terdapat 11 buah taska tempat kerja yang berdaftar di Pulau Pinang. 10 buah daripadanya adalah taska tempat kerja awam dan sebuah lagi merupakan taska tempat kerja swasta. Jumlah ini juga termasuk 3 buah taska tempat kerja awam di kawasan Parlimen Kepala Batas, iaitu taska tempat kerja LPPKN, taska tempat kerja MRSM Kepala Batas dan taska tempat kerja hospital Kepala Batas. KPWKM melalui JIM, AJKM sentiasa prihatin dan menggalakkan semua majikan sama ada agensi kerajaan maupun swasta untuk menubuhkan taska di tempat kerja masing-masing. Justru mana-mana agensi kerajaan atau swasta yang ingin membuka taska di tempat kerja boleh berhubung terus dengan JKM yang berdekatan untuk mendapatkan khidmat nasihat mengenai proses dan prosedur yang perlu dilakukan. Sekian, terima kasih. Kepala Batas. Terima kasih diucapkan kepada Menteri di atas jawapan yang diberikan. Sebagai soalan tambahan, berapakah kos operasi bagi sesebuah taska untuk dilaksanakan dan bagaimanakah proses pemberian tender itu dilaksanakan? Yang Berhormat Puan Dipertua, kalau mengenai kos operasi itu, kalau biasanya pihak swasta itu terpulang kepada mereka. Terpulang bergantung kepada apa perkhidmatan fasiliti yang dia nak bagi. Apakah modul yang mereka nak gunakan. Jadi semuanya itu soalan yang Muhammad itu bergantung kepada operasi mereka yang nak menjadi penama operator untuk taska ini. Kalau yang kerajaan punya pun itu terpulang juga kepada operator dia juga. Ya, terima kasih. Bukit Pintang. Terima kasih Puan Yang Dipertua Suruhan Tambahan. Saya ingin bertanya Yang Berhormat Menteri, membentangkan kes dera kematian kanak-kanak semakin bertambah hari demi hari. Saya ingin tanya, apakah langkah proaktif yang sedang diambil oleh kerajaan bagi menyekat kes-kes penderaan dan kematian dari terus diperurangkan? Terima kasih. Terima kasih Puan Pertua, terima kasih Muhammad. Pertama kali pastikan taska itu berdaftar. Okey, berdaftar dengan kita, ya JKM. Kedua ialah kita juga memberi SOP. Apabila kita mendengar banyak kes lagi, maka kita tambah lagi SOP supaya SOP itu bukan menyusahkan, tetapi ianya untuk membantu taska itu. Sebab itu kita pastikan juga adanya CCTV bagi membolehkan kita memonitor dengan izin apa berlaku dalam taska. Jadi sebab itu kita pastikan keselamatan mereka ada terjamin, dan pengasuh-pengasuh juga. Pengasuh yang ada di situ juga, mereka dipastikan kita operator itu memastikan mereka ini adalah orang yang mempunyai kelayakan untuk menjaga mengasuh kanak-kanak. Selain daripada itu, kalau kita di JKM sendiri, malah kita ada reminder kalau di bangunan kerajaan ada reminder dengan izin, supastikan sama ada anak itu sudah sampai. Kalau kenapa anak itu tak sampai, itu menjadi SOP. 30 minit dia tak sampai, itu SOP kita. Dan pada masa yang juga, sama juga, kita akan bekerjasama dengan PDRM untuk pastikan kita akan scan dengan izin ataupun nak scan through sama ada yang nak bekerja situ menjadi pengasuh, pelindung itu mereka ada tak kes-kes jenayah sebelum itu. Jadi itu adalah di antara inisiatif kita yang Muhammad, ya. Terima kasih. Dato' Haji Samsul Kaha bin Muhammad Dali Jempol. Terima kasih Timbalan Speaker. Soalan nombor 5. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Speaker. Terima kasih sahabat saya Jempol. Untuk makluman Dewan, Single Border Agency, SBA kini dikenali sebagai Malaysia Checkpoint and Border Agency, MCBA. Penubuhan MCBA telah pun dipersetujui oleh Jemaah Menteri pada 18 Oktober 2023. Permohonan penjawatan MCBA telah diluluskan oleh JPA pada 29 Disember 2023 dan diikuti dengan waran penjawatan MCBA bilangan
K3 tahun 2024 telah diluluskan oleh Pembendaraan Berkat Kuasa mulai 5 Januari 2024. MCBA merupakan agensi kerajaan yang bertindak sebagai agensi barisan hadapan di pintu-pintu masuk negara termasuk pelabuhan. MCBA bertanggungjawab menyediakan perkhidmatan kawalan dan pemeriksaan secara bersepadu dan komprehensif di pintu masuk darat, laut dan udara termasuk pelabuhan bagi pergerakan orang, kenderaan dan barangan termasuk haiwan serta tumbuhan. Untuk makluman yang berhormat, pada 31 Januari 2024 lalu, Datuk Seri Hazani bin Ghazali dari Agensi Polis Diraja Malaysia telah dilantik sebagai Ketua Pengarah MCBA yang pertama. Termasuk Ketua Pengarah, sebanyak 104 waran pejabatan baru telah diluluskan bagi pelaksanaan MCBA di peringkat Ibu Pejabat dan 9 pintu masuk. Waran pejabatan yang melibatkan pelbagai skim pejabatan dan grade tersebut kini sedang dalam fasa pengisian. Untuk makluman, pasukan MCBA kini sedang giat menyelaraskan perbincangan dan libat urus bagi tujuan pengubalan rang undang-undang RUU MCBA dan RUU pindaan akta-akta berkaitan. Untuk makluman yang berhormat, sebanyak sekurang-kurangnya 31 akta akan terlibat dalam pindaan pembangkit ini. Berdasarkan perancangan, MCBA akan mula beroperasi sepenuhnya di lapangan selepas rang undang-undang pindaan akta berbangkit diluluskan, yang mana disasarkan untuk dibentang dalam sesi parlimen bulan Jun akan datang. Selain daripada itu, penyelarasan dan libat urus bersama agensi-agensi sedia ada dan pihak berkepentingan lain juga sedang giat dilaksanakan bagi memastikan koordinasi yang baik dan harmoni di pintu masuk. Penyelarasan ini akan merangkumi perancangan operasi secara berpasar, pembangunan SOP bersepadu di lapangan serta mekanisme pelarasan dasar di antara pelbagai kementerian dan jabatan yang berbeza. Dalam hal ini, kerjasama, komitmen dan sokongan semua jabatan kementerian terhadap agenda nasional ini, saya yakin MCBA akan menjadi agensi tunggal di pintu masuk yang menyumbang kepada peningkatan kawalan keselamatan, penambahan kecekapan perkhidmatan kerajaan, mengurangkan birokrasi dan keterisan dan memakmurkan ekonomi negara. Terima kasih. Jempol. Terima kasih, Muhammad Timbalan Menteri atas jawapan. Tahniah kita ucapkan kepada pihak kerajaan kerana menubuhkan agensi tunggal sepadan negara untuk mengawal selia 141 pintu masuk ke negara kita. Jadi soalan tambahan saya, apakah jaminan kerajaan dengan penubuhan agensi tunggal ini dapat meningkatkan keberkesanan perkhidmatan di pintu masuk dan juga memantapkan integriti pegawai awam di pintu masuk, khasnya laluan udara, laut dan darat? Terima kasih. Terima kasih sahabat saya Jempol. MCBA di Malaysia merupakan agensi kerajaan yang agak bertindak sebagai agensi kerajaan barisan hadapan di pintu-pintu masuk sepadan negara termasuk pelabuhan. Dan MCBA ini bertanggungjawab menyediakan perkhidmatan kawalan, pemeriksaan secara bersepadu dan komprehensif di pintu masuk darat, laut, udara termasuk pelabuhan bagi pergerakan orang, kenderaan dan barangan termasuk haiwan serta tumbuhan. Untuk makluman, objektif pelaksanaan penubuhan dan pengoperasian MCBA antara lain meliputi perkara-perkara sepanjang berikut. Pertama, kita nak meningkatkan kecekapan penyampaian, perkhidmatan dan keberkesanan kawalan keselamatan di pintu-pintu masuk dan pelabuhan-pelabuhan. Kita nak optimumkan sumber manusia dan juga kewangan. Misalnya, pelaksanaan penubuhan dan pengoperasian MCBA akan dapat mengoptimumkan sumber manusia khususnya bagi mengurangkan kadar turnover yang tinggi di kalangan anggota pemegang kuasa di pintu-pintu masuk sehingga 30 hingga 40%. Dan selain itu, kita juga memastikan pengurusan dan pengoperasian yang lebih terselaras melalui prosedur operasi standard SOP yang seragam yang selama ini bertindak secara bersendirian. Tapi selepas ini akan diseragamkan di bawah satu arahan dan juga satu imej yang lebih tersusun dan baik. Selain daripada itu,
sudah tentulah kita akan perkukuhkan integriti di kalangan pegawai, anggota penguasa di pintu-pintu masuk melalui penambahbaikan aspek penguasaan dan kawalan yang lebih cekap dan terkini. Terima kasih. Padang Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Puan Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Seperti kita maklum sebelum ni kita ada ADSEM, Agensi Kawalan Sepadan yang diwujudkan 2017 dan dibubarkan pada 2021. Soalan saya, bagaimanakah penubuhan entiti baru SBA ini dijangka dapat membantu memantapkan penugasan pangkalan operasi hadapan terutama dalam usaha membanteras insiden jenayah rentas sepadan? Ini termasuk punca kuasa SBA dari sudut perundangan untuk mengendalikan hal ehwal sepadan negara dan dasar berkaitan keselamatan sempadan melalui koordinasi antara agensi penguatkuasa seperti polis, custom dan immigration. Soalan seterusnya, adakah terdapat perancangan daripada kerajaan untuk merasionalisasi bilangan anggota penguatkuasa di sempadan selaras dengan keperluan masa? Saya juga mengambil sempatan mengucapkan tahniah atas penubuhan SBA ini. Terima kasih. Yang Berhormat, untuk maklumat Yang Berhormat, untuk mengetahui semua bahawa dari segi penjawatan dianggarkan ada 13,700 penjawatan diperlukan dalam MCBA, dan ia penjawatan yang diserap daripada agensi-agensi yang sedia ada. Untuk lebih tersusun dan lengkap sebagaimana saya sebutkan tadi, perancangan kita seterusnya ialah untuk menggubal rang undang-undang yang melibatkan sekurang-kurangnya 31 akta. Dengan adanya rang undang-undang ini, maka penjelasan akan lebih tersusun dan kita jangka akan bentang pada sesi akan datang. Agensi yang terlibat dalam MCB inilah Jabatan Imigresen sendiri, Custom, Kementerian Kesihatan Malaysia, JPJ, Pelitan juga Maktis. Dan saya percaya dengan adanya penjelasan di bawah satu bumbung ini, imej kita akan lebih tersusun dan terancang, dan penjawatan sebenarnya lebih melibatkan apa yang disebut sebagai tukar lantik. Mana jawatan sedia ada dilantik dengan imej yang baru, dan dengan cara ini ia akan lebih beri kesan baik kepada kawalan pintu sempadan. Terima kasih. Tuan Jahari bin Kecik Deli. Terima kasih Yang Di-Pertua. Soalan saya nombor 6. Terima kasih Puan Yang Di-Pertua. Untuk maklumat Yang Berhormat, pada tahun 2024, kerajaan telah menambah baik program sumbangan Asas Rahmah atau SARA sebagai bantuan subsidi bersasar kepada rakyat yang paling terkesan dengan gelombang kos SARA hidup. Program ini yang dilaksanakan secara berperingkat mulai 22 Januari 2024 untuk mengangkat taraf ekonomi golongan rentan dan menjunjung prinsip kesaksamaan yang menjadi teras kepada kerangka ekonomi madani. Penambahbaikan SARA untuk tahun 2024 termasuklah, pertama, memperluas penerima yang layak untuk SARA merangkumi golongan miskin dan miskin tegar berbanding tahun 2023 yang hanya terhad kepada miskin tegar. Kedua, meningkatkan kadar bantuan untuk isi rumah SARA kepada RM1,200 berbanding RM600 pada tahun 2023, manakala kadar untuk golongan bujang kekal RM600. Dan ketiga, penggunaan kredit program SARA diperluas daripada hanya makanan asas kepada tiga kategori barangan asas tambahan, iaitu barangan kebersihan diri, ubat-ubatan dan peralatan persekolahan. Dengan penambahbaikan tersebut, program SARA tahun 2024 akan memanfaatkan lebih 700,000 penerima dengan peruntukan RM700 juta berbanding tahun 2023, iaitu hanya 210,000 penerima dengan perbelanjaan RM130 juta. Ini melibatkan peningkatan peruntukan lebih 5 kali ganda berbanding tahun lepas. Bagi penerimaan program SARA di Semenanjung Malaysia, bantuan SARA akan disalurkan secara bulanan, iaitu RM100 sebulan untuk isi rumah dan warga emas tiada pasangan dan RM50 sebulan untuk golongan bujang.
Bagi penerima di Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan pula, bantuan SARA akan disalurkan dua kali setahun, iaitu RM600 untuk isi rumah dan warga emas tiada pasangan dan RM300 untuk golongan bujang pada 19 Februari 2024 dan 12 Ogos 2024 melalui pengkreditan ke akaun bank atau secara tunai di cawangan Bank Simpanan Nasional seluruh negara. Setakat 26 Mac 2024, sejumlah RM210 juta telah disalurkan kepada 700,000 penerima SARA seluruh negara. Kerajaan kekal komited dan sentiasa memantau situasi semasa, termasuk sekiranya pelaksanaan subsidi bersasar dilancarkan dalam memastikan bantuan tunai kerajaan terus disalurkan kepada golongan rentan dan menghadapi cabaran kos SARA hidup. Sekian, terima kasih. Jali. Terima kasih Timbalan Menteri di atas jawapan. Saya mempunyai dua soalan atau lebih kepada cadangan, iaitu berkaitan dengan peningkatan bantuan kepada isi rumah. Saya mencadangkan supaya lebih realistik bantuan ini, saya cadangkan ialah bantuan diberikan berdasarkan kepada jumlah tanggungan isi rumah. Ya, jumlah tanggungan isi rumah ini lebih kepada kalau keluarga itu mempunyai ramai tanggungan. Saya minta supaya jumlah bantuan itu dinaikkan lagi, bukan setakat sebanyak 1,200 sahaja. Yang kedua iaitu memperluaskan pasar raya ataupun kedai terpilih di kawasan-kawasan yang lebih pendalaman ataupun lebih remote, supaya penerima itu ataupun penerima bantuan ini akan dapat akses kepada kedai itu. Kerana kalau kedai itu atau pasal itu jauh daripada tempat yang mereka diami, terutamanya di Jeli, kawasan saya itu kawasan pendalaman, untuk sampai ke pasar raya ataupun ke kedai terpilih itu untuk mendapatkan keperluan barang memerlukan kos pengangkutan. Jadi maka sebab itu saya cadangkan supaya diperbanyak, diperluaskan lagi kedai itu supaya sampai kepada di tempat-tempat ke pendalaman. Sekian, terima kasih. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Terima kasih kepada cadangan YB Jeli. Program SARA atau mana-mana program bantuan bersifat tunai dan tanpa tunai akan memberi impak yang tinggi kepada golongan B40 dan turut mengambil kira penambahbaikan bantuan berdasarkan jumlah tanggungan dalam isi rumah, di mana kadar bantuan isi rumah adalah lebih daripada kategori bujang. Sehingga kini SARA mempunyai lebih 500 lokasi pasar raya dan kedai runcit yang menjadi rakan runcit bagi program SARA. Kerajaan mengalu-alukan mana-mana pasar raya dan kedai runcit yang berminat untuk menyertai program SARA dan memberi impak kitaran ekonomi ke atas peniaga kecil atau PKS yang menerima kesan perbelanjaan daripada golongan ini. Duit berkenaan bukan sahaja bagi membantu penerima SARA, malahan juga kesan gandaan kepada industri yang berkenaan. Sekian, terima kasih. Bayang Baru. Terima kasih Puan Yang Dipertua, terima kasih Menteri. Bayang Baru ingin tanya tentang Bayang Baru ingin mengucapkan tahniah kepada kerajaan kerana bertekad untuk menyelesaikan masalah kemiskinan tegar, dan ini adalah antara program yang telah dijalankan. Walau bagaimanapun, kita pun masih tahu bahawa banyak ada ura-ura di luar sana bahawa ramai yang masih belum menerima SARA dan walaupun dalam kategori miskin tegar. Jadi apakah kerajaan ingin buat dan juga apakah peranan ahli parlimen, bagaimana kita boleh kerjasama dengan lebih erat lagi untuk mengatasi masalah ini. Dan kita pun tahu bahawa di Sabah Sarawak memang ada, walaupun diberi secara tunai, tetapi keadaan pendalaman dan sebagainya, saya harap ada penyelesaian daripada kerajaan. Sekian, terima kasih. Terima kasih Puan Yang Pertua, terima kasih Yang Berhormat Bayang Baru. Rakyat yang merasakan pendapatan isi rumah mereka berada di bawah paras garis kemiskinan PGK National digalakkan untuk mendaftar dalam sistem IKC di bawah seliaan ICU JPM bagi memastikan mereka tidak tercicil daripada inisiatif bantuan kerajaan. Dalam masa yang sama, permohonan STR juga dibuka sepanjang tahun bagi memberi peluang kepada penerima berkelayakan untuk dipertimbangkan semula, memandangkan kelayakan SARA adalah terhad kepada penerima lulus STR yang berstatus miskin atau miskin tegar daripada sumber IKC ICU JPM.
Saluran aduan atau pertanyaan juga dibuka kepada rakyat melalui agensi kerajaan seperti Kementerian Kewangan LHDN. Berkenaan dengan Sabah dan Sarawak, kaedah SARA berbeza mengikut negeri. Di Semenanjung Malaysia, penerima akan menerima bantuan keperluan asas tanpa tunai, cashless, berjumlah RM100 atau RM50 setiap bulan bagi tempoh 12 bulan secara automatik melalui akaun yang dibuka menggunakan MyCard penerima. Penerima SARA boleh membeli barangan runcit asas daripada kategori produk yang diluluskan di pasar raya, kedai runcit terpilih seluruh negara menggunakan MyCard. Di Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan, bayaran RM600 dan RM300 dua kali setahun mengikut kategori melalui pengkreditan ke akaun bank ataupun secara tunai, sama seperti kaedah pembayaran STR. Berdasarkan pelaksanaan SARA sejak 2023 dan maklum balas yang diterima daripada pemegang taruh dan penerima itu sendiri, SARA banyak memberi manfaat dan faedah membandangkan ia adalah bantuan bersasar kepada golongan miskin dan miskin tegar bagi mendapatkan barangan yang telah diperuntukkan. Ini berbeza daripada subsidi pukat. SARA akan menggelakkan ketirisan yang diberi kepada penerima yang dikenali dan layak sahaja. Bantuan SARA tidak boleh digunakan untuk barangan yang tidak patut seperti rokok dan alkohol. Konsep SARA memang satu konsep yang sesuai dan boleh dipertimbangkan untuk bantuan kaedah lain di masa depan. Tapi pada masa yang sama, kita akan selalu menambahbaikkan kaedah yang digunakan sekarang. Sekian, terima kasih. Tuan Muhammad Sani bin Hamzan, Hulu Langat. Hamzan, kalau James Bond 007, 007, soalan saya nombor 7. Terima kasih. Puan Yang di-Pertua, saya pohon untuk menjawab soalan nombor 7. Puan Yang di-Pertua, dasar pendidikan digital merupakan penyataan komitmen KPM bagi memacu perubahan landscape pendidikan untuk melahirkan generasi fasih digital yang berdaya saing. Bagi mencapai tujuan tersebut, penekanan diberikan kepada pemerkasaan ekosistem pendidikan digital yang meliputi 6 teras strategik, iaitu nombor 1, murid fasih digital, nombor 2, pendidik kompeten digital, nombor 3, budaya kepimpinan digital perwawasan, nombor 4, pengupayaan infrastruktur dan infrastruktur, nombor 5, kandungan digital yang berkualiti, dan nombor 6, rakan strategik yang committed. Dasar ini turut menggariskan 18 strategi dan 41 inisiatif di bawah pelan tindakan jangka pendek, jangka sederhana dan jangka panjang. Ini bertujuan untuk memastikan ekosistem pendidikan digital kekal relevan dengan keperluan dan perkembangan teknologi semasa bagi tempoh pelaksanaan bermula dari tahun 2023 sehingga 2030. KPM telah menyediakan pelantar Digital Education Learning Initiative Malaysia atau dinamakan sebagai DELIMA yang dapat diakses oleh semua murid secara percuma. DELIMA mengandungi pelbagai perkhidmatan, aplikasi dan kandungan yang ditambah baik secara berterusan sesuai dengan perkembangan teknologi terkini. Sumber pendidikan dalam DELIMA menyediakan pelbagai bahan pembelajaran yang interaktif dan menyeronokkan serta dapat memperluas peluang murid untuk belajar serta meningkatkan motivasi, prestasi dan potensi murid masing-masing. Sepanjang tahun 2023, seramai 42% bersamaan dengan 2.1 juta murid telah menggunakan DELIMA secara aktif. Di samping itu, KPM turut menganjurkan aktiviti dan pertandingan TV Pusat Sumber Pendidikan TVPSS di peringkat negeri dan kebangsaan. Murid dilatih untuk mengendalikan saluran televisyen digital sekolah dalam menerbitkan rancangan termasuk membuat liputan aktiviti sekolah, menulis skrip, bertindak sebagai pengacara ataupun kru penerbitan. Melalui aktiviti ini, murid dapat melaksanakan pembelajaran yang berpusatkan murid berfikir secara kritis, kreatif dan inovatif di samping mengaplikasikan sepenuhnya ciri-ciri murid fasih digital. Pada masa yang sama, bagi memperkasakan PTP yang berteraskan teknologi, KPM telah menyediakan capaian jalur lebar internet dengan kelajuan 30 Mbps sehingga 300 Mbps di semua sekolah di bawah KPM, sama ada di bandar ataupun di luar bandar. Dari segi teknologi, sebanyak 48% sekolah disediakan dengan talian fiber optik, 46% sekolah disediakan dengan talian
broadband dan 6% sekolah disediakan dengan talian satelit. Selain itu, KBM juga telah mewujudkan pasukan petugas khas Special Task Force Pendidikan Digital untuk membegiat dan memperkasakan pelaksanaan dasar pendidikan digital bagi memastikan ekosistem pembudayaan teknologi digital dalam pengajaran dan pembelajaran. KBM komited untuk memperkasakan kualiti penyampaian perkhidmatan pendidikan berteraskan teknologi digital seiring dengan perkembangan pesat teknologi global dalam usaha melahirkan modal insan yang berilmu, beretika dan berdaya saing. Terima kasih. Hulu Langat. Terima kasih, Menteri, di atas jawapan yang padu dan padatlah. Cuma Menteri dengar saya punya soalan ni betul-betul. Menteri, dengar. Kita bercakap soal berkaitan dengan pendidikan secara digital. Cuma menjadi kerisauan, kebimbangan kita, ketakutan kita adalah soal berkaitan dengan capaian internet. Khususnya di kawasan-kawasan luar bandar. Kita bercakap berdegar ni soal berkaitan dengan pendidikan secara digital. Tetapi akses capaian internet kita khususnya di kawasan luar bandar macam mana? Kemudian yang keduanya, saya diminta untuk tanya soal berkaitan dengan guru-guru pasti ni. Walaupun saya tahu dia di luar KPM, cuba saya nak tanya dengan Kementerian Pendidikan ni. Sebab yang berhormat Paya Besar minta saya tanya, KPM boleh tak tolong selesaikan masalah guru-guru pasti ini yang tak dapat gaji minimum? Terima kasih, Tuan Speaker. Selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Terima kasih. Soalan tambahan daripada Yang Berhormat Hulu Langat. Saya dan KPM dengar dengan teliti soalan daripada Yang Berhormat Hulu Langat berkenaan dengan kerisauan dan juga kebimbangan, dan itu merupakan sesuatu juga yang dititikberatkan oleh pihak KPM. Dan sememangnya seperti yang saya jawab tadi, kesemua sekolah di bawah KPM mahupun di bandar ataupun di luar bandar telah dilengkapi dengan capaian jalur lebar internet dengan kelajuan masing-masing. Dan dari segi jumlah sekolah yang terbabit, bagi sekolah di luar bandar sebanyak 960 sekolah telah disediakan dengan fiber optik. 2,775 sekolah disediakan dengan talian jalur lebar. 589 sekolah disediakan dengan talian satelit. Dan untuk khas untuk bagi tujuan penyediaan infrastruktur untuk sekolah-sekolah di luar bandar, KPM juga memperkasakan pusat kegiatan guru di seluruh negara. Jumlah dia, kita ada 367 buah pusat kegiatan guru. Dalam pusat kegiatan guru ini, kita membekalkan peralatan digital maker hub dan studio digital. Dan ini akan membantu supaya kesemua pusat ini difokuskan di luar bandar dan guru-guru dan murid-murid boleh pergi ke hub-hub ataupun pusat ini untuk memastikan bahawa kerja-kerja ataupun persiapan untuk pendidikan digital dapat dilaksanakan. Berkenaan dengan soalan yang tidak berkaitan tetapi persoalan berkenaan dengan pasti, nombor satu, pasti tidak didaftarkan di bawah KPM, itu nombor satu. Dan nombor dua, kita ada Akta Kerja 1955 dan saya percaya bahawa akta ini haruslah dipatuhi oleh kesemua pihak untuk menjaga kepentingan pekerja masing-masing. Terima kasih. Kuala Kedah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada untuk Tuan Pertua. Seperti yang dimaklumkan bahawa bermula 2021, KPM telah mewujudkan pelantar atas talian Digital Educational Learning Initiative Malaysia ataupun DELIMA. Soalan tambahan saya, adakah kementerian pernah mengkaji keberkesanan pelantar ini dan apakah langkah-langkah proaktif yang diambil oleh kementerian bagi memastikan para pelajar minat dan dapat mengikuti pembelajaran secara digital agar sejajar dengan objektif falsafah pendidikan negara? Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat dari Kuala Kedah berkenaan dengan soalan berkenaan dengan dilema. Sememangnya Puan Yang Dipertua, apabila saya masuk ke KPM bulan Disember yang lepas, saya ada masuk ke dalam pelantar dilema dan meninjau dengan sendiri
bagaimana pelantar D5 ini beroperasi. Dan apa yang saya boleh nampak adalah pelantar D5 yang dibangunkan in-house dengan izin oleh KPM ini merupakan suatu pelantar ataupun platform yang begitu lengkap dengan info-info dan begitu berjaya. Berbanding dengan satu lagi projek yang sebelum ini, projek One Bestari Net yang telah bermula pada tahun 2011 dan selepas itu apabila COVID ataupun PKP COVID melanda negara kita dan sistem pendidikan terjejas oleh PKP, sistem One Bestari Net tidak dapat membantu. Tapi sistem pelantar D5 ini memang dapat membantu, dan seperti yang saya jawab tadi, nombor satu, penggunaan dari segi murid adalah lebih kurang 42% pada tahun 2023. Dan sememangnya KPM dari masa ke semasa menggalakkan murid untuk menggunakan platform D5 ini untuk tujuan rujukan dan pembelajaran. Dan nombor dua, berkenaan dengan penggunaan guru adalah amat tinggi, iaitu penggunaan aktif iaitu dari segi login dan guna, ia adalah begitu tinggi, iaitu pada 92%. Dan sebelum saya akhiri, sememangnya bagi pelantar platform D5 ini, sebelum ini juga telah pernah menerima pengiktirafan daripada berbagai pihak, termasuk Recognition of Excellence 2023 dengan izin daripada Open Gov Asia Special Mention, the Inter-Agency Award oleh Gov Insider dan Learning Pioneer Country Award 2024-2025 daripada UNICEF. So, platform ataupun pelantar D5 ini membuktikan komitmen KBM dalam menyediakan sumber pendidikan berkualiti melalui D5, dan pada masa yang sama kita dari masa ke semasa menggalakkan guru-guru kita dan murid-murid untuk menggunakan platform ini dengan semaksimanya. Terima kasih. Terima kasih. Dato' Azman bin Nasruddin, Padan Serai. Terima kasih Yang Dipertua. Hari ini hari bulan. Baik, bagi anda yang baru sahaja menyaksikan kami, ketika ini sedang berlangsungnya pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan di Dewan Rakyat, dan juga sebanyak 7 soalan sudah pun dibangkitkan di dalam persidangan untuk pada jam ini. Dan kalau boleh saya kongsikan sedikit tentang apa yang telah dijawab oleh Timbalan Perdana Menteri ataupun Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi AI, Datuk Seri Fadilah Yusof, bagi soalan pertama di mana beliau mengatakan tenaga boleh baharu ataupun TBB di Malaysia yang telah ditandatangani antara syarikat UAE Masdar dengan MAIDA merupakan satu aturan komersial ataupun aturan komersial di antara kedua-dua entiti tersebut, dan segala perancangan dan pelaksanaan usaha tersebut akan ditentukan oleh kedua-dua pihak berkaitan. Baik saudara, kini kami bawakan perhatian anda pula ke persidangan Dewan Negara. Silakan. Tahu KRFC SP yang dia nak membuat pengeluaran daripada akaun 1 dan 2 secara bulanan dan menetapkan jumlah bulanan yang dia nak buat. Dengan membuat pengeluaran secara bulanan ni, jumlah yang ada dalam akaunnya akan terus mendapat dividen. Jadi dari segi jangka masa panjang, ia akan melebihi daripada jumlah yang dimasukkan. Selain pada itu, kita akan memperkenalkan akaun fleksibel dalam bulan April, penerangannya dalam bulan April dan mungkin dilancarkan dalam bulan Mei. Dari akaun fleksibel ni, pencarum boleh mengeluarkan duit yang ada dalam akaun fleksibel ni bila-bila masa, tapi dikhususkan kerana ditubuhkan untuk menolong pencarum jika ada penggunaan wang luar jangka. Terima kasih. Terima kasih. Baik, Abun ada soalan nombor 11. Kalau Abun tanya soalan tambahan, tak sampai soalan nombor 11. Jadi saya tak benar. Saya tak benar kan. Jadi sekarang saya jemput YB Tan Sri Mamat Fatmi Cik Saleh. Datuk Pertua, pertama saya ucap terima kasih kepada YB Menteri yang datang untuk jawab sendiri soalan saya nombor 9. Soalan ini ditunggu-tunggu oleh rakyat Kelantan. Jawapan Menteri sangat penting. Terima kasih. Terima kasih.
Terima kasih Tan Sri. Tuan Yang di-Pertua, untuk makluman ahli yang berhormat Senator Tan Sri yang bertanya, projek lebuh raya Kota Baru Kuala Krai yang kita panggil KBKK adalah sebuah projek pembinaan lebuh raya tanpa tol yang menghubungkan Bandar Kota Baru ke Kuala Krai, Kelantan. Projek Jalan Persetuan ini adalah melibatkan kerja-kerja pembinaan jalan baru yang direka bentuk dengan menggunakan piawaian arahan teknik jalan JKR R5 terkini, iaitu jalan berkembar 4 lorong dual carriageway, dan terdapat 3 pakej dan 8 sub-pakej di dalam projek ini dengan panjang jalan adalah 70.4 km dan melibatkan kos keseluruhannya sebanyak 2.3 bilion ringgit. Projek Jalan Bukit Tiu ke Kampung Berangan Magnet yang dahulunya dikenali sebagai Lebuh Raya Rakyat LRR merupakan salah satu pakej daripada 8 sub-pakej KBKK yang sedang dilaksanakan oleh Jabatan Kerja Raya sebagai agensi pelaksana. Panjang jajaran jalan bagi pakej ini adalah 9.6 km dan melibatkan kos sebanyak 285.73 juta ringgit. Untuk makluman, permohonan Kerajaan Negeri Kelantan untuk menyerahkan pelaksanaan sambungan projek LRR kepada Kerajaan Persetuan telah bermula pada September 2018. Sehubungan itu, KKR telah mendapatkan maklumat berkaitan projek LRR bagi penyelarasan lanjut dan mengadakan lawatan tapak bagi mendapatkan gambaran jelas berhubung keadaan semasa di tapak. Beberapa sesi penyelarasan telah diadakan bagi menilai secara perundangan dan teknikal sebelum Kerajaan Persekutuan memutuskan untuk mengambil alih projek LRR ini. Ya. Seterusnya, Kerajaan Negeri Kelantan menerusi surat bertarik 24 Februari 2020 telah bersetuju dengan semua prasyarat yang ditetapkan dan menyerahkan projek LRR kepada Kerajaan Persetuan untuk dilaksanakan. Makmal pengurusan nilai bersama Kementerian Ekonomi telah diadakan pada 4 hingga 6 Oktober 2021. Dan setelah proses perolehan dilaksanakan, surat setuju terima telah dikeluarkan pada 15 Ogos 2022. Dan tarikh milik tapak kepada kontraktor adalah pada 22 Ogos 2022. Kemajuan semasa sub-package KBKK Bukit Tiu ke Kampung Berangan Magnet adalah 28.08% sebenar berbanding 28.06% jadual. Jadi untuk makluman, kerja-kerja pembinaan sedang rancak di tapak melibatkan kerja-kerja tanah, kerja-kerja peparitan, kerja-kerja struktur yang melibatkan pembinaan jambatan dan vehicular arch culvert VAC. Projek ini dijangka dapat disiapkan pada Ogos 2025. Secara keseluruhan, status semasa projek KBKK sehingga 29 Februari 2024 mengikut purata kemajuan setiap sub-package adalah 42.43% sebenar berbanding dengan 39.52% jadual. Projek KBKK ini digunakan sepenuhnya oleh orang awam pada boleh digunakan sepenuhnya oleh orang awam pada tahun 2027, Tuan Yang di-Pertua. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan. Datuk Yang di-Pertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Pertamanya, saya nak betulkan Bukit Tiu ke Kampung Berangan Magnet, bukan Magnet. Magnet. Magnet ni Zainab lah. Okey, saya salah dengar ke saya tak tahu, YB Menteri kata akan siap Ogos 2025 pakej ni Bukit Tiu ke Kampung Berangan ni,
Is that so? August. Maybe habiskan soalan dulu, baru menteri jawab. Okay. saya dengar. Kalau betul, sekarang ini kontraktor sudah dilantik atau tidak? This package saja, package Bukit Tiu ke Kampung Berangan Meknat. Kerana keseluruhan 74-73 kilometer Kota Baru KK ini, semua package sedang berjalan except for package yang Bukit Tiu ke Kampung Berangan ini. So kalau ini yang sudah dijalankan, kita the missing link, kita akan dapat. Terima kasih. Dan saya nak tahunya sudah dilantik kontraktor atau tidak, dan betul tak siap 2025 itu Ogos. Pak Menteri. Sudah dilantik kontraktornya Tan Sri, ya. Pegawai di belakang dah mengatakan dah dilantik, dan kita mungkin boleh siaplah 2025. Okey. Terima kasih. Baik, sekarang saya jemput Senator Datuk Seri Dr. Mujahid bin Yusof. Pagi-pagi ini saya pantun untuk Datuk Muhammad Isamuddin. Ada menang, ada kalah. Syarat jangan kita mengeluh. Usah kecewa, usah mengalah. Soalan saya nombor 10. Kalaulah Datuk Isamuddin boleh jawab, pantun tu. Pak Menteri. Minta maaf Yang Berhormat, tak ada pantun. Okey, Yang Berhormat, untuk menjawab Yang Berhormat Senator Datuk Seri Dr. Mujahid. Ekonomi digital telah menyumbang dengan ketara kepada ekonomi Malaysia, iaitu sebanyak 23%. Kalau ikutkan duit RM 412 bilion daripada jumlah keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia pada tahun 2022. Peningkatan sebanyak 14.7% daripada RM 359 bilion pada tahun sebelum 2021. Negara kini berada di landasan yang baik dan untuk terus meningkatkan dan menunjukkan sasaran ekonomi digital ke bawah rancangan Malaysia ke-12. Dalam usaha transformasi ke arah pendigitalan, usaha strategik negara diselaras dengan rancangan Malaysia ke-12 dan kerangka ekonomi Maidani, dan akan dilaksanakan melalui 3 fasa, iaitu fasa pertama merangkumi inisiatif dan program yang telah dilaksanakan pada tahun 2021 hingga tahun 2022, sasaran untuk mengukuhkan asas kemahiran dan penggunaan digital di samping melonjakkan penerima gunaan atau adoption, Yang Berhormat. Fasa yang kedua yang sedang berlangsung sekarang merangkumi inisiatif dan program yang dilaksanakan dari tahun 2023 hingga tahun 2025 dengan tujuan untuk memacukan transformasi inklusif inklusiviti digital merintasi ekonomi digital dengan menitikberatkan inklusi dalam kalangan rakyat dan semua peringkat perniagaan. Yang fasa ketiga pula dilaksanakan dari tahun 2026 hingga tahun 2030 yang akan memberikan fokus kepada inisiatif dan program yang akan menetapkan hala tuju pertumbuhan ekonomi digital yang tinggi dan mampan dalam beberapa dekad yang akan datang, di samping meletakkan Malaysia sebagai pengeluaran pasaran serantau bagi produk digital dan penyelesaian digital. Manakala dalam usaha meningkatkan kualiti perkhidmatan kerajaan, rangka tindakan Blueprint Ekonomi Digital Malaysia dan Rancangan Malaysia Kebelah telah menyasarkan sebanyak 80% perkhidmatan kerajaan persekutuan disediakan secara end-to-end atau E2E menjelang tahun 2025. Sehingga Disember 2023, sebanyak 70% perkhidmatan telah disediakan oleh kerajaan secara E2E, iaitu 28,767 perkhidmatan daripada jumlah keseluruhan sebanyak 40,872 perkhidmatan atau government services have been done. Speaker, boleh saya teruskan sikit? Seminit lagi boleh? Seminit? Panjang dia, tak apalah. Okay. Tak apa, biar. Pelaksanaan inisiatif kerajaan digital adalah dengan mengambil kira prinsip inclusivity yang dipaksikan rakyat ke arah perkhidmatan yang efisien, cerdas, selamat dan tangkas
melalui pendekatan keseluruhan kerajaan, the whole of government. Kementerian juga menyedari bahawa sektor pembangkit utama kerajaan digital untuk memfokuskan kepada inisiatif transformatif dalam menyediakan masyarakat kalah pendigitalan untuk memudahkan urusan seharian masyarakat di samping mempersiapkan masyarakat dalam menghadapi cabaran teknologi yang merangsang. Yang berhormat. Soalan tambahan? Soalan tambahan. Jawapan tu tak menjawab sebenarnya, tapi tak apalah. Sebab saya kira apa yang kita masukkan di sini ialah pencapaian dari tiga sektor pembangunan digital. Tapi tak apa, saya terima apa jawapan itu. Cuma soalan tambahan saya, Tuan Speaker, ialah laporan ekonomi dunia menyebut future job bahawa 50% daripada pekerja memerlukan kemahiran semula, manakala 40% daripada kemahiran yang sedia ada akan berubah. Saya pasti salah satu kesannya adalah daripada ekonomi digital ini. Soalan saya, bagaimana kerajaan boleh meningkatkan pegawai-pegawai kerajaan yang sedia ada di sektor kerajaan untuk menampung perkembangan ekonomi kerajaan digital ini dengan kemahiran yang sedia ada? Terima kasih, Tuan Speaker. Puan Menteri. Senator, jawapan tidak di dalam ini. Walaupun saya akan menyerang sedikit dengan hala tuju. Hala tuju, kadang-kadang hala tuju kerajaan digital ini. Satu tujuannya, pertama, mengenai masyarakat digital kita, Yang Berhormat. Kadang-kadang kita dengarkan digital ini hanya orang luar, tetapi kita mahukan sasarannya kepada penduduk kita di luar bandar. Saya telah menjalankan satu program, iaitu MD Agitech. Inisiatif ini Yang Berhormat untuk meritiskan dorongan MDEC dengan kerjasama dengan pihak kepentingan. Setakat ini, sistem Agitech ini telah ditempatkan 546 tempat dan peserta yang telah dilatih juga 28,500, Yang Berhormat. Ini akan mengangkatkan sosioekonomi keluarga kita. Untuk inisiatif kerajaan digital, Yang Berhormat, sepatutnya ada satu, tapi masa tidak cukup tadi Dato' Yang Tertua. Di bawah trust ini, Kementerian Berusaha melaksanakan transformasi digital secara menyeluruh dan holistik terhadap perkhidmatan kerajaan, melaksanakan penyelesaian digital untuk penyampaian perkhidmatan cekap, telus dan berpaksikan rakyat. I think ini dalam kerangka kita sebagai hala tuju kementerian yang baru ini, Yang Berhormat. Saya ingat itu telah jelas. Terima kasih. Sekarang saya jemput Senator Tuan Abun Sui Anyit. Ya, terima kasih Dato' Yang Dipertua. Bagi mereka yang suka main bola lah. Bermain bola perlu tangkas juga, tidak boleh malas-malas. Soalan saya nomor 11 mohon dijawab dengan tuntas. Oman, Oman. Pak Menteri. Pecah kaca, pecah gelas, saya akan jawab dengan tegas. Terima kasih Dato' Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Senator Abun. Soalan ini memang pernah berbangkit di dalam ucapan penggulungan beliau. Penduduk di kampung Data Kakus ataupun Apau Kakus, Apau Data, seramai 920 orang mendapat perkhidmatan kesihatan melalui pasukan kesihatan bergerak yang datang setiap bulan sekali. Selain itu, penduduk Data Kakus turut boleh mendapatkan perkhidmatan kesihatan di klinik kesihatan Belaga dalam perjalanan 1 jam 30 minit ataupun 2 jam dan klinik kesihatan Sungai Asap dalam 3 jam perjalanan. Buat masa ini, KKM berpandangan bahawa Data Kakus belum sesuai untuk dibangunkan dengan sebuah klinik yang komprehensif memandangkan populasi penduduk yang sangat kecil, berserakan dan terpencil. Pembinaan klinik kesihatan di kawasan seperti ini akan menjurus kepada penggunaan sumber yang terhad secara tidak optimum. Namun demikian, KKM akan terus memantau keperluan kesihatan penduduk di kawasan ini, termasuk akan mempertimbangkan pembinaan klinik statik bergantung kepada keperluan daripada masa hadapan. Itu saja jawapan daripada kami. Sekian, terima kasih. Abang Ibon.
Ya, soalan tambahan saya, kalau ada beberapa individu penduduk yang bersedia untuk menyediakan tapak, bolehkah disegerakan klinik yang statistik tadi kah? Terima kasih. Okey, terima kasih Yang Berhormat Senator. Memandangkan Senator mempunyai cadangan tapak tanah yang bersesuaian, saya ingin Tuan Senator untuk ajukan cadangan tersebut kepada Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak untuk kami pertimbangkan, dan juga kami sedang mengkaji apakah bentuk klinik yang bersesuaian yang boleh dibina untuk menampung keperluan 920 orang penduduk di kawasan Data Katkus tersebut. Sekian, terima kasih. Sekarang saya jemput Senator Dato' Dr. Ahmad Azam bin Hamzah. Dato' Yang di-Pertua, soalan saya nombor 12. YB Menteri. Terima kasih Dato' di-Pertua. Kementerian Pendidikan Malaysia sentiasa berusaha untuk mentransformasikan serta memperkukuh pengintegrasian teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran di semua peringkat pendidikan secara berterusan. Berdasarkan teras 2 Pendidik Komputer Digital dalam Dasar Pendidikan Digital yang telah diluncurkan pada 28 November 2023, penekanan diberikan kepada pengesanan tahap kompetensi digital pendidik dan seterusnya melaksanakan program latihan berdasarkan tahap digital mereka, iaitu tahap asas, pertengahan dan lanjutan. Sehingga 13 Februari 2024, seramai 329,450 pegawai perkhidmatan pendidikan telah melaksanakan saringan pengesanan tahap kompetensi digital, dan daripada jumlah tersebut sebanyak 22.7% mencapai tahap asas, 75.5% mencapai tahap pertengahan dan 1.8% mencapai tahap lanjutan. Dan tahap lanjutan ini yang kita gelar sebagai guru jauhari digital. Selain itu, bahan latihan dan pembelajaran bagi menyokong peningkatan kompetensi digital untuk pendidik disediakan melalui platform Sistem Pengurusan Pembelajaran, SIPP. Berdasarkan statistik dalam Sistem Pengurusan Latihan Kementerian Pendidikan Malaysia, sehingga 19 Februari 2024, sebanyak 932 latihan berkaitan teknologi digital dan teknologi maklumat dan komunikasi telah dilaksanakan. KPM juga sentiasa menambah baik pelantar Digital Educational Learning Initiative Malaysia dengan izin Datuk Yang di-Pertua, DELIMA, secara berterusan supaya dapat diakses oleh semua guru secara percuma. Sehingga kini KPM telah memuat naik sebanyak 788 buah buku teks digital serta menyediakan sebanyak 12,762 video dan 170 bahan radio pendidikan berbentuk podcast. Sehingga kini sebanyak 4,381 bahan hasil kreativiti guru telah dikongsikan melalui ruang ilmu. Sementara itu, KPM juga telah menyediakan sebanyak 9 aplikasi AI seperti Gemini ChatGPT dan Bing AI untuk membantu guru menyediakan bahan PDP dan meningkatkan produktiviti mereka. DELIMA turut menyediakan sebanyak 5 kursus dan latihan AI kepada guru seperti Khan Academy, AI for Teachers dan AI 101 for Teachers oleh Code.org untuk meningkatkan kompetensi guru dalam penggunaan AI dalam PDP. KPM juga menggalakkan semua guru memanfaatkan kursus dalam talian AI untuk rakyat. Sehingga 9 Mac 2024 Yang Berhormat, seramai 281,987 bersamaan dengan 68.2% guru telah mengikuti kursus tersebut. Dan pelantar DELIMA ini Yang Berhormat, penggunaannya oleh guru melebihi 90%. KPM turut melaksanakan program pemerkasaan pendidikan digital bagi meningkatkan penyampaian PDP. Seramai 40,478 orang guru peneraju generasi digital memperoleh pensijilan di peringkat antarabangsa melalui DELIMA Certified Training Program dengan izin Datuk Yang Pertua. Melalui program ini, guru-guru diiktiraf sama ada sebagai Microsoft Innovative Educator, Google Certified Educator atau Apple Teacher Leader dengan izin Datuk Yang Pertua. KPM yakin melalui aktiviti sebegini, guru berupaya untuk mengoptimumkan pengintegrasian teknologi dalam PDP dan menjadikan pendidikan lebih bermakna dan berkesan. Terima kasih Datuk Yang Pertua. Soalan tambahan Datuk. Soalan tambahan saya, Datuk Yang di-Pertua. Sejak beberapa tahun lepas, saya mempunyai ramai rakan-rakan di kalangan guru yang tak boleh ikut pendigitalan ni.
Jadi saya rasa untuk kerajaan menyediakan kemudahan untuk murid-murid itu bukan satu masalah besar, tapi bagaimana nak mengekalkan guru-guru. Kita bagi latihan tetapi mereka tidak dapat mengikuti latihan-latihan ini kerana latar belakang yang sebelum ini tidak ada langsung mengenai pendigitalan ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Sebab itu Yang Berhormat, Dato' Yang Pertua, sebagaimana yang saya tegaskan tadi, latihan kompetensi untuk guru ini adalah latihan yang berterusan Yang Berhormat. Sebab itu dalam dasar pendidikan digital ini, tahap kompetensi digital ini dan fasih digital untuk guru ini kita berikan keutamaan. Untuk itu Yang Berhormat, pusat kegiatan guru digunakan secara optimum untuk melatih guru-guru ini. Walau bagaimanapun, sebab itu dalam konteks yang saya sebutkan tadi, ada lebih kurang 22.7% Yang Berhormat yang mencapai tahap asas, dan kita sedang memberi tumpuan kepada mereka yang mencapai tahap pertengahan dan mencapai tahap lanjutan untuk terus dilonjakkan lagi supaya penguasaan digital ini dapat dioptimumkan. Terima kasih Yang Berhormat. Soalan tambahan. Saya boleh bagi dua soalan tambahan, Yang Isam. Okay. Tan Sri Fatmi dulu, lepas itu Datuk Musafa. Terima kasih, Datuk Mertua, Datuk Yang Berhormat Menteri. Pendigitalan, ataupun soft skill, ataupun pembelajaran melalui e ataupun e-teknik ini, ianya telah datang ke Malaysia ini sejak 30 tahun yang lalu. So sekarang ni soalan sayanya, berapa ramai guru yang sudah mahir dalam bahagian ini untuk meneruskan pengajaran melalui soft skill ini, dan berapa lagi yang belum di segi peratusan dan juga dalam bentuk real number masih? Terima kasih Datuk Seri Pertua. Yang Berhormat, saya ulanglah sebab bulan Ramadan mungkin tak apa-apa dengar tadi kan. Saya dah sebut tadi Yang Berhormat, saya ulang semula bahawa dalam pengesanan ataupun dalam melaksanakan saringan pengesanan tahap kompetensi digital, soalan Yang Berhormat itu kalau boleh saya rangkumkan sebagai tahap kompetensi digital Yang Berhormat untuk guru-guru kita ini. Dan daripada jumlah tersebut, kita ada tiga peringkat Yang Berhormat. Pertama, peringkat asas. Kedua, pertengahan. Yang paling terror ni lah, dengan izin Datuk, adalah lanjutan. So dalam peringkat asas kita ada 22.7%. Peringkat pertengahan ini yang paling ramai Yang Berhormat, yang sedang kita berikan tumpuan untuk membuat anjakan bahawa mereka ini mesti menjadi guru jauhari digital, lebih kurang sekitar 75%. Dan yang kumpulan kecil yang sedang kita sebut ataupun yang sedang kita angkat mereka ini sebagai peneraju digital dalam negara, yang kita sebut sebagai guru jauhari digital ini, ada seramai 1.8%. Dan ini yang daripada peringkat pertengahan yang kita nak lonjakkan ke peringkat lanjutan supaya berlaku lonjakan yang lebih besar untuk penguasaan tahap kompetensi digital Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Datuk. Datuk Mustafa. Terima kasih Datuk Yang Berhormat. Proses integrasi pendidikan dan menggunakan teknologi ataupun pendigitalan pendidikan, Yang Berhormat Menteri, adalah satu kaedah mewajahkan pendidikan dalam era melahirkan guru jauhari tadi. Tetapi sedar atau tidak ke pihak kementerian, dengan pengenalan pendigitalan pendidikan, wujud buli cyber dalam kalangan para pelajar. Jadi saya ingin pencerahan, adakah buli cyber yang berlaku akibat daripada pendigitalan pendidikan ini dipandang serius, ataupun adakah unjuran data sejauh manakah ia telah berlaku dan diatasi, kerana dia mula menimbulkan kebingungan dalam kalangan ibu bapa. Terima kasih Datuk Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Yang Berhormat. Yang Berhormat, saya rakamkan ucapan terima kasih di atas keprihatinan Yang Berhormat tersebut. Izinkan saya Yang Berhormat untuk memberikan sedikit pencerahan bahawa keprihatinan Yang Berhormat itu berkaitan digital itu adalah satu sisi manusiawi yang sedang kita tangani dalam konteks etika penggunaan dalam ataupun dalam dunia digital. Untuk makluman Yang Berhormat, isu buli cyber ini telah pun kita tangani dalam konteks yang kita sebut sebagai garis panduan mengatasi buli di semua institusi pendidikan. Jadi Yang Berhormat, kalau dalam bahasa mudahnya, order hari ini dah dapat semalam. Maknanya Yang Berhormat sebut hari ini, tapi sebenarnya yang kita sebut sebagai garis panduan itu telah pun kita perkenalkan
awal ujung tahun lepas yang berhormat. Jadi itu antara perkara baru yang kita masukkan dalam garis panduan kita khusus untuk menangani isu berkaitan dengan ataupun yang kita sebut tadi sebagai cyberbully ataupun bully cyber ini. Terima kasih Datuk. Sekarang saya jemput Senator Datuk Seri Profesor Emeritus Dr. Awang bin Sarian. Terima kasih Datuk Yang Bertua. Saya cemas-cemas takut soalan tak lepas. Soalan saya nombor 13. Soalan ini unik. Baik Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Datuk Yang Dipertua, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC melalui Jabatan Warisan Negara JWN sentiasa berusaha dan memberi perhatian terhadap khazanah warisan negara melalui pewartaan dan pengiktirafan ke atas seni budaya dan tapak bersejarah di bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005, Akta 645 dan pengiktirafan di peringkat antarabangsa seperti UNESCO. Perkara penting ialah jawatan kuasa pakar warisan berkaitan dan Majlis Warisan Kebangsaan serta jawatan kuasa penyelarasan UNESCO di peringkat MOTEC mestilah terlebih dahulu dirujuk dan dipersetujui bagi tujuan ini. Sebagai contoh pencalonan tapak warisan dunia UNESCO di mana ianya perlu melalui proses tertentu dan memenuhi kriteria ketat yang ditetapkan oleh pihak UNESCO. Ini termasuklah mengenal pasti Outstanding Universal Value, OUV, keaslian, authenticity, integrity, pengurusan tapak dan lain-lain. Tata cara dan prosedur operasi standard yang digunapakai adalah seperti yang telah dinyatakan di bawah UNESCO Operational Guideline. Selain itu, persetujuan daripada pihak berkuasa negeri, PBN, perlu diperolehi sebelum usaha pencalonan dimulakan. Penglibatan beberapa agensi lain di peringkat persekutuan dan negeri seperti Plan Malaysia, Pejabat Tanah dan Galian, serta pihak berkuasa tempatan PBT, yang mana pihak PBN dan PBT perlu bersedia untuk mematuhi garis panduan ketat yang telah ditetapkan oleh pihak UNESCO. Sekian, terima kasih. Selamat tamat. Terima kasih Datuk Yang Pertua dan terima kasih Yang Berhormat Yang Mulia Menteri. Soalan tambahan saya, apakah langkah yang diambil oleh pihak kementerian khususnya Jabatan Warisan Negara untuk melakukan promosi terhadap unsur-unsur warisan baik seni budaya maupun tapak warisan itu sama ada yang diwartakan di peringkat negara maupun yang diperakui di peringkat UNESCO supaya pewartaan itu tidak sekadar tinggal pewartaan tapi dipromosikan untuk tujuan-tujuan manfaat negara termasuk pelancongan, penambahan ilmu masyarakat dan sebagainya. Terima kasih. Yang betul. Habib Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Senator. Soalan yang cukup baik, boleh diberikan markah A. Bila lagi kita mau bagi profesor markah, kita bagilah grading. Ada dua persoalan yang diwujudkan oleh Yang Berhormat Senator. Pertama, bagaimana kita boleh mempromosikan tapak warisan ini bukan setakat semata-mata di atas prinsip warisan itu sendiri. Kedua juga, bagaimana kita boleh memberikan kesedaran terutamanya kepada masyarakat kita dan juga masyarakat di luar sana tentang kewujudannya tapak warisan di negara kita. Untuk makluman Yang Berhormat Senator, Jabatan Warisan Negara telah bekerjasama hampir dengan 10 universiti di negara kita untuk melihat bagaimana satu perancangan yang mempunyai sudut sustainability itu sendiri dengan izin supaya ianya bukan saja dilakukan sebagai satu tindakan one-off. Dalam kerjasama dengan pihak universiti ini, kita bukan saja melakukan kajian ataupun penyelidikan, tetapi juga bagaimana kita boleh melakukan satu bentuk package produk, terutamanya seperti yang disebutkan oleh Yang Berhormat Senator tadi, berkenaan dengan promosi dari sudut pelancongan. Itu pertama. Keduanya, bagaimana kita boleh mengembangkan ataupun melebarkan tapak warisan ini supaya ianya menjadi satu bentuk ilmu kepada masyarakat kita. Itu sebabnya banyak program-program ilmiah yang telah dilakukan dan kita dapat lihat program ataupun skop yang telah dilaksanakan ini ada dalam 7 perkara. Saya hanya sebut 2 perkara saja, saya tidak mahu membosankan Yang Berhormat Senator. Perkara pertama adalah kita mengadakan persidangan antarabangsa, seminar, simposium, kursus pendek,
bengkel berkaitan warisan. Dan bengkel ini kita bukan laksanakan tahun ini, malahan ia telah dilaksanakan tahun lalu dan akan dipanjangkan sehingga tahun 2027. Keduanya juga kita bekerjasama dalam bidang penerbitan warisan yang bersesuaian. Nah, ini adalah salah satu cara untuk kita mengembangkan ilmu kepada keseluruhan masyarakat kita di negara ini dan juga di luar sana. Terima kasih Yang Berhormat Senator. Sekarang ini untuk soalan terakhir, saya jemput Senator Datuk Johannes binti Abdul Aziz. Terima kasih Yang Berhormat. Soalan saya nombor 14. Puan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat UAB Senator Datuk Johannes. Berkenaan tentang isu kebajikan yang dialami dan burnout isu di kalangan pegawai perubatan dan healthcare workers, dengan izin. KKM menyedari akan beban waktu kerja yang panjang, namun dalam masa dan keadaan tertentu, perkhidmatan kesihatan di fasiliti memerlukan anggota kesihatan bertugas melebihi waktu bekerja biasa. Oleh yang demikian, bagi menjaga kesihatan mental dan kebajikan anggota kesihatan akibat keletihan dan burnout, dengan izin, pelbagai insentif, inisiatif dan strategi telah dilaksanakan oleh KKM, antaranya adalah memastikan fasilitis kesihatan KKM, mengatur sebaik mungkin penjadualan bekerja anggota, mengagih beban kerja secara saksama dalam waktu bekerja dan memberikan masa rehat yang mencukupi kepada anggota kesihatan. Pemberian elawan tambahan seperti elawan tugas atas panggilan ataupun elawan on call, elawan lokum atau elawan pembedahan elektif bagi pegawai perubatan yang bertugas di luar waktu pejabat. Bagi anggota kesihatan dalam kumpulan pelaksana, mereka boleh dibayar elawan lebih masa. Bagi anggota yang tidak boleh menuntut elawan tambahan ini, mereka boleh menuntut kemudahan cuti gantian. Melaksanakan penjajaran penjawatan ataupun mapping ataupun pusingan kerja job rotation antara kaki tangan KKM di fasilitis kesihatan. Langkah ini dapat mengurangkan isu tempoh bekerja yang terlalu lama bagi satu-satu masa untuk seseorang pegawai dan secara tidak langsung dapat mengurangkan isu burnout melibatkan anggota kesihatan di fasilitis kesihatan KKM. Melalui pengambilan secara lantikan tetap dan kontrak, khususnya pegawai perubatan, pegawai farmasis, pegawai pergigian dan anggota paramedik, melalui pengambilan ini, pertambahan beban tugas di fasilitis kesihatan KKM dapat diagihkan dengan lebih berwajaran antara kaki tangan kesihatan dalam mewujudkan persekitaran kerja yang lebih kondusif. Melaksanakan konsep hospital cluster bagi membolehkan perkongsian kemudahan dan sumber manusia antara hospital pakar perubatan, pegawai perubatan dan anggota paramedik. Memastikan tahap kesihatan setiap petugas kesihatan adalah baik, sama ada dari aspek fizikal dan mental melalui program Cospen Now. Antara aktiviti yang dilaksanakan adalah menggalakkan gaya hidup yang aktif, saringan kesihatan, menggalakkan amalan pemakanan yang sihat dan minda yang sihat. Skop minda sihat juga dilaksanakan bagi mempromosikan persekitaran kerja yang sihat dari aspek fizikal, mental iaitu melalui saringan kesihatan mental, pengurusan emosi dan panduan menangani stres di tempat kerja serta mewujudkan sudut minda sihat di tempat kerja. Dan juga kita mempunyai platform digital seperti aplikasi My Minda yang merupakan inisiatif terkini KKM. Melalui aplikasi ini, semua termasuk anggota kesihatan boleh menjalani saringan mental kendiri di samping mendapatkan informasi dan bahan psikopendidikan serta akses kepada talian bantuan psikososial sekiranya diperlukan. Dan kami juga menyediakan perkhidmatan konseling kepada pegawai-pegawai kami yang berdepan dengan masalah burnout. Sekian, terima kasih Datuk Yang Berhormat. Soalan tambahan bagi Datuk Johannes. Bagaimanakah Kementerian Kesihatan menangani isu petugas yang meninggalkan sektor awam iaitu Kementerian Kesihatan, Jabatan Kesihatan untuk memilih pekerjaan di sektor swasta ataupun di luar negara? Terima kasih Yang Berhormat Senator. Sememangnya kita berdepan dengan
pegawai-pegawai yang mengambil keputusan untuk keluar daripada skim perkhidmatan kesihatan mungkin disebabkan burnout ataupun mempunyai pilihan option-option yang lebih bersesuaian ataupun mendapat tawaran gaji yang lebih baik. Setakat ini pihak kementerian tidak mempunyai halangan yang berhormat senator untuk membolehkan pekerja-pekerja ini untuk mendapatkan tawaran yang lebih baik di luar negara. Walaupun demikian, segala kekosongan-kekosongan yang ditinggalkan oleh penjawatan ini kita akan isi secara berfasa dan mengikut bekalan sedia ada buat masa ini. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan. Baiklah, kerana Dr. Linggis, doktor, saya benarkanlah. Terima kasih, Yang di-Pertua. Okey, bolehkah saya mencadangkan agar kerajaan mempertimbangkan allowance passive call untuk jururawat, PPP dan juga kategori lain dalam skim pelaksana, kerana sewaktu mereka bertugas atas panggilan, mereka walaupun mereka tidak dipanggil, mereka tidak dibenarkan untuk meninggalkan kawasan dan kena kembali ke hospital ataupun klinik apabila dipanggil. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Senator. Datuk Yang Bertua, apabila Senator Linggis, Dr. Linggis bertanya, saya agak berdebar-debar kerana soalan beliau agak tajam dan juga memerlukan jawapan yang tepat. Walaupun demikian, untuk cadangan Yang Berhormat Senator, cadangan tersebut sedang dibawa oleh pihak kementerian dan kita sedang dalam kajian, pihak pusat sedang mengkaji berkenaan tentang struktur gaji dan juga allowance. Cadangan tersebut telah dibawa dan kita sedang menunggu jawapan sehingga kajian tersebut selesai. Sekian, terima kasih Dr. Linggis Rowan atas cadangan yang baik itu. Speaker kena konsisten. Ayat Yang Berhormat, sesi soal jawab telah berakhir. Aturan urusan mesyuarat dan usul menjunjung kasih ke atas titah ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong menyambung semula perbahasan ke atas usul menjunjung kasih atas titah ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, giliran Kementerian menjawab. Dijemput Yang Berhormat Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam untuk mula menjawab. Masa yang diberikan 30 minit ya. Terima kasih Pak Menteri. Okay, terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Assalamualaikum dan salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat, Yang Berhormat Senator yang telah membahaskan isu-isu di bawah Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam ataupun NRES sepanjang tempoh usul menjunjung kasih perbahasan titah diraja pada kali ini. Izinkan saya menjawab dan memberikan pandangan terhadap isu-isu yang dibangkitkan pada sesi perbahasan kali ini. Pertama sekali, Yang Berhormat Senator Tuan Haji Abdul Nasir bin Haji Idris memohon kerajaan untuk mempertimbangkan bayaran pampasan yang setimpal kepada Kerajaan Negeri Kedah bagi pemeliharaan dan pemuliharaan hutan simpan Hulu Muda yang menjadi sumber bekalan air bukan sahaja untuk Negeri Kedah tetapi juga untuk Pulau Pinang dan Perlis. Tuan Yang di-Pertua, pada masa ini tiada dasar khusus berhubung pampasan kepada kerajaan negeri bagi mengekalkan hutan simpan kekal. Pemberian pampasan yang bersifat ganti rugi ini perlu mengambil kira pelbagai aspek, aspek perundangan dan perlembagaan negara, keupayaan fiskal negara dan pelbagai lagi. Namun, untuk makluman Ahli Yang Berhormat, NRES menyediakan insentif kewangan bagi konservasi biodiversiti dan hutan ataupun yang dipanggil sebagai Ecological Fiscal Transfer for Biodiversity Conservation, EFT. Ini ialah satu dasar yang kita bangunkan berserta dengan UNDP melihat kepada model-model yang ada di beberapa negara termasuk negara Perancis, negara China, Brazil dan lain-lain lagi. Bagaimana pihak kerajaan pusat dapat menyalurkan dana kepada pihak kerajaan tempatan ataupun kerajaan negeri bagi kerajaan-kerajaan tersebut memulihara kawasan hutan dan kehidupan liar. Jadi kita telah membuat program EFT ini bagi kawasan-kawasan hutan tadahan air dan hutan perlindungan sedia ada serta bagi negeri yang menambah kawasan perlindungan dan hutan simpan kekal yang baru. Ya, sebagai makluman, ketika dasar ini mula-mula diperkenalkan Menteri Kewangan pada tahun 2019, jumlahnya ialah sebanyak 60 juta ringgit.
Kemudian ia telah ditingkatkan kepada RM70 juta pada tahun 2021-2022 dan di bawah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang ada pada hari ini, Datuk Seri Anwar Ibrahim, ia telah dinaikkan kepada RM150 juta untuk tahun 2023 dan untuk tahun ini 2024 ia dinaikkan menjadi RM200 juta. Jadi ia telah naik secara konsisten. Dan untuk makluman, Kedah telah menerima peruntukan EFT sebanyak RM24,846,634 antara 2019 hingga 2023. Dan di bawah garis panduan pelaksanaan EFT, ada 6 skop perbelanjaan yang meliputi aktiviti ataupun projek yang boleh dilaksanakan bagi tujuan berikut. Pertama ialah pemeliharaan kawasan perlindungan ataupun protected areas dengan izin sedia ada dan usaha ke arah menambah kawasan perlindungan baru. Kedua ialah pemuliharaan, restorasi dan pengayaan bagi pengekalan kawasan perlindungan. Ketiga, penyediaan dan pengurusan kemudahan di kawasan perlindungan. Keempat ialah pelaksanaan operasi risikan dan penguatkuasaan bagi pengawalan sumber ekosistem, flora dan juga fauna. Kelima, pelaksanaan program penglibatan komuniti dan pembangunan kapasiti. Dan terakhir, pelaksanaan program bagi menggalakkan amalan pengurusan hutan secara berkekalan. Sehubungan itu, kerajaan-kerajaan negeri dimohon untuk memanfaatkan insentif kewangan EFT secara optimum bagi meningkatkan pengurusan kawasan hutan dan aktiviti konservasi lain sebagaimana yang terkandung dalam garis panduan tersebut. Kita berhasrat kalau hari ini pemberat dia masih lagi lebih kepada kuantiti. Jadi negeri-negeri yang ada hutan yang sedia ada yang besar, maka mereka bernasib baik. Tetapi kita akan beralih kepada pertimbangan 50-50 antara kuantiti dan kualiti. Jadi kualiti ini ialah usaha-usaha untuk memperbaiki kawasan hutan rosot ataupun menambah kawasan hutan dan sebagainya. Jadi ini akan memberi insentif lebih kepada negeri-negeri yang menunjukkan komitmen penambahbaikan. Jadi antara 2019 sampai 2023, Kerajaan Persekutuan telah menyalurkan RM326,967,933 kepada kerajaan-kerajaan negeri di bawah program EFT. Kedua, Yang Berhormat Senator Tuan Manolan Mohamad memohon penjelasan Kerajaan Persekutuan mengenai sebab kelewatan dalam pewartaan tanah orang asli walaupun telah lulus di peringkat kerajaan negeri. Kita juga disarankan untuk menyelesaikan isu kelewatan dan pewartaan ini menerusi platform Majlis Tanah Negara. Secara asasnya, Seksyen 7 Akta Orang Asli 1954 memberi kuasa yang jelas kepada pihak berkuasa negeri bagi melaksanakan pewartaan tanah rizab orang asli. Menerusi pewartaan yang sah dari segi undang-undang, hak masyarakat orang asli terhadap tanah tersebut akan kekal terpelihara seperti yang dihasratkan oleh Akta 134. Walau bagaimanapun, kita semua tahu, ya, dengan izin, land is a state matter. Kemajuan urusan pewartaan ini adalah bergantung kepada komitmen pihak berkuasa negeri. Manakala proses pewartaan ini pula adalah di bawah kuasa, bidang kuasa Jabatan Kemajuan Orang Asli, JAKWA dan juga Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah ataupun KKDW. Jadi seperti mana sedia maklum, Majlis Tanah Negara ditubuhkan di bawah Perkara 91-5 Perlembagaan Persekutuan sebagai platform rundingan antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri berkaitan pemajuan tanah bagi maksud perhutanan, perlombongan, pertanian ataupun apa-apa perundangan yang berkaitan dengannya. Sebagai rekod, Majlis Tanah Negara ke-65 yang bersidang pada 4 Disember 2009 telah bersetuju dengan dasar pemberi milikan dan pembangunan tanah kepada orang asli untuk kegunaan pertanian dan kediaman, tertakluk kepada beberapa syarat ataupun sekatan kepentingan. Dasar yang dibentangkan oleh Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah ketika itu adalah bagi mencapai objektif-objektif berikut. Pertama, membantu meningkatkan taraf sosioekonomi dan juga kualiti hidup orang asli melalui pembangunan tanah secara terancang dan bersepadu bagi memastikan orang asli dapat turut serta dalam arus pembangunan negara. Kedua ialah mewujudkan budaya hidup positif dalam kehidupan orang asli tanpa mengamalkan budaya pindah
rendah yang kita tahu ada kesan yang negatif daripada segi aspek sosial kepada masyarakat orang asli, ada juga kesan negatif dari sudut ekonomi dan juga kepada alam sekitar sekeliling. Dan akhir sekali ialah untuk mempercepatkan usaha pembasmian kemiskinan tegar dan mengurangkan kadar kemiskinan di kalangan masyarakat orang asli. Sungguh pun Perkara 91-5 Perlembagaan Persekutuan telah menetapkan bahawa Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri hendaklah mematuhi dasar yang dibentuk oleh MTN ataupun Majlis Tanah Negara. Pelaksanaan dasar ini di peringkat negeri adalah bergantung kepada komitmen pihak berkuasa negeri. Bagi membantu menyusuli perkara ini, NRES akan mengesyorkan kepada KKDW untuk membentangkan status terkini pewartaan tanah rizab orang asli serta dasar pemberi milikan dan pembangunan tanah kepada orang asli untuk kegunaan pertanian dan kediaman dalam mesyuarat Majlis Tanah Negara yang akan datang. Seterusnya, Yang Berhormat Senator Datuk Dr. Nelson anak lelaki Ranganathan memohon penjelasan berhubung status tapak baru bagi kuil Sri Madurai Viren sebagaimana yang telah dijanjikan oleh kerajaan. Pada waktu ini, kuil Sri Madurai Viren Maha Kaliaman Alayam terletak di pekarangan Klinik Kesihatan Kuala Lumpur iaitu di Lot 151, Gran 49476, Seksyen 87 Bandar Kuala Lumpur yang dipegang hak miliknya oleh kerajaan menerusi Pesuruhjaya Tanah Persekutuan PTP. Berdasarkan perundangan, tanah hak milik boleh diserah balik kepada pihak berkuasa negeri selaras dengan Perkara 86 Perlembagaan Persekutuan. Dalam hal ini, persepakatan telah diperolehi untuk menempatkan kuil Sri Madurai Viren Maha Kaliaman Alayam di lokasi yang baru di atas sebahagian Lot 151 yang sama. Sehubungan itu, bagi membolehkan proses serah balik itu dilaksanakan, Kementerian menerusi Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian JKPTG telah mendapat ulasan teknikal daripada Pejabat Tanah dan Galian Wilayah Persekutuan KL dan Kementerian Kesihatan Malaysia selaku Kementerian Jabatan Pengguna KGP. Berdasarkan rekod, KKM telah bersetuju dengan perpindahan ke lokasi baru tertakluk dengan syarat-syarat yang perlu dipatuhi oleh pihak pemohon iaitu pihak kuil. Secara umum, syarat yang ditetapkan adalah melibatkan laluan masuk ke kuil dan penggunaan kawasan sekeliling serta kos-kos yang perlu ditanggung. Selaras dengan status semasa ini, pihak PTG Wilayah Persekutuan KL hendaklah mengemukakan semula permohonan serahan balik jika syarat-syarat yang dinyatakan di atas dapat dipersetujui oleh pihak kuil. Tuan Yang di-Pertua, NRES menjunjung kasih akan titah ucapan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong yang mencerminkan keprihatinan Baginda Tuanku terhadap permasalahan rakyat dan kebijaksanaan dalam urusan pentadbiran negara. Titah ucapan Tuanku menyentuh tentang kecekapan proses kerja, tadbir urus dan mengamalkan prinsip kerja berintegriti akan menjadikan agenda NRES dalam meningkatkan perkhidmatan kepada rakyat. Kami sentiasa komited dalam menerajui agenda kelestarian alam sekitar termasuk komitmen-komitmen kita sama ada di peringkat nasional maupun di peringkat antarabangsa termasuk ke arah mencapai aspirasi global matlamat pembangunan mampan 2030 ataupun Sustainable Development Goals dengan izin. Berdasarkan matlamat tersebut, sasaran-sasaran utama di bawah portfolio kementerian merangkumi aspek pengurusan alam sekitar, tindakan adaptasi dan mitigasi perubahan iklim, usaha menyokong transisi kepada ekonomi hijau, tumpuan kepada usaha-usaha pemuliharaan dan perlindungan hutan dan kepelbagaian biologi serta memperkasa kecekapan tadbir urus sumber semula jadi bagi menjamin kemampanan pembangunan ekonomi, sosial dan alam sekitar. Bagi memastikan inisiatif ke arah kelestarian alam sekitar dilaksanakan secara berkesan melalui pendekatan seluruh negara ataupun whole of nation approach, Kementerian akan terus memperkukuh dan menjalin kolaborasi strategik bersama-sama dengan kementerian, jabatan dan agensi kerajaan di peringkat persekutuan dan negeri, pemegang-pemegang taruh berkepentingan melibatkan pihak swasta, pihak akademia, pertubuhan masyarakat awam, golongan belia serta komuniti di peringkat akar umbi. Mengakhir sesi penggulungan ini, sukacita sekali lagi saya merakamkan ucapan penghargaan
dan terima kasih di atas pandangan-pandangan dan cadangan-cadangan yang telah diberikan oleh Yang Berhormat Senator sepanjang tempoh perbahasan ini. Saya berharap kita dapat bekerjasama demi kepentingan negara dalam menjaga, mengurus dan memelihara sumber-sumber alam serta menghadapi cabaran perubahan iklim dan juga cabaran kepupusan biodiversiti dan pencemaran alam sekitar yang kita hadapi pada hari ini, ya, agar kita dapat meninggalkan satu bumi yang lebih baik untuk masyarakat dan generasi masa hadapan. Akhir sekali, saya mengambil kesempatan ini untuk juga mengucapkan selamat menjalani ibadah puasa kepada semua yang beragama Islam. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Sekarang saya menjemput Menteri Kementerian Pendidikan Tinggi, sahabat kita. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Pertamanya, saya menjunjung kasih dan merafak sembah setinggi-tinggi tahniah Bahawa Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim dan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Raja Zarif Sofia. Sekali lagi, saya mengucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Senator Datuk Mutang Tagal yang telah dilantik sebagai Yang di-Pertua Dewan Negara. Saya bagi pihak Kementerian Pendidikan Tinggi merakamkan penghargaan kepada semua ahli Yang Berhormat Senator yang telah membahaskan perkara-perkara dan isu-isu yang berada di bawah tanggungjawab Kementerian semasa sesi perbahasan usul menjunjung kasih ke atas titah diraja. Tuan Yang di-Pertua, dalam melahirkan bakat masa hadapan yang cekal, mapan, berkeupayaan. Dan kepada anda yang baru saja menyaksikan kami, ketika ini sedang berlangsungnya penggulungan perbahasan usul titah diraja oleh Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Dr. Zamri Kadir. Dan juga sebanyak 14 soalan sudah pun dijawab di dalam pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan di dalam Dewan Negara sebentar tadi. Dan kalau boleh saya ulas sedikit mengenai soalan tambahan yang diajukan oleh Senator Dr. Lingus Warren dan dijawab oleh Menteri Pengangkutan Yang Berhormat Tuan Luk Siu Fook, di mana beliau mengatakan pada 26 Mac satu laporan di Bangkok Post mengatakan bahawa wakil sebuah syarikat berpangkalan di Itali telah berjumpa dengan Menteri Pengangkutan di mana syarikat itu berhasrat untuk melabur dalam projek menghubungkan Lautan Andaman dengan Gulf of Thailand. Namun Menteri berkata bahawa tidak ada mana-mana GILC atau GLC Malaysia yang mempunyai perancangan untuk melabur dalam projek tersebut dan juga projek merupakan projek infrastruktur mega ataupun besar dan fokus adalah melabur dalam infrastruktur di dalam negara. Baik, sekian sahaja daripada kami di langsung dari Parlimen. Jangan lupa untuk teruskan bersama kami di saluran berita RTM selepas ini juga di rtmparlimen.rtm.gov.my. Assalamualaikum dan jumpa lagi.